Uh, banyak lagi uh, rezeki kepada anda semua. Uh, mungkin kawan-kawan kita di luar sana uh, masih lagi seronok tidur eh? sejuk hari ini. Uh, tapi hari ini you all uh, anda semua dapat bersama-sama dalam satu majlis ilmu dalam satu program uh, di mana untuk kita uh, mantapkan lagi kita punya uh, sesi pada uh, hari ini. Saya ucapkan. Uh, Tahniah eh, tahniah kepada semua. Uh, okay. So, uh, macam mana? Uh, how you all punya preparation? Uh, dah bersedia atau belum? Untuk, dah bersedia untuk kena marah? <laughs> bersedia untuk kena marah. Bersedia untuk uh, dikritik? Uh, mungkin pagi ni kita punya sesi uh, uh, untuk uh, belajar uh, more to practical eh. So untuk sesi 2 jam ni, kita banyak uh, akan mendengar kawan-kawan eh, kita uh, uh, bercakap and then uh, uh, apa berkongsi uh, dengan uh, tas ataupun tajuk yang kita dah beri. Okay, sebelum kita uh, mulakan, uh, saya nak macam biasa kita akan uh, review dulu apa yang kita belajar uh, semalam eh. Uh, kita review dulu secara ringkas apa yang kita belajar semalam. Okey. Ya. Eh? Okey. So secara ringkas saja sebelum kita a uh, mula macam biasalah exercise sikit, exercise sikit. Ah, uh, exercise senyum dulu duduk tegak-tegak. Senyum dulu, duduk tegak-tegak. Okey, tangan dekat ada I'm the best. I'm the best. the best I'm the best I'm the best I'm the best I'm the, I'm best. Best. the, best. Best. Okay. I'm the best 10 second 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Alright Okay, so kita uh, review dulu 5 uh, to 10 minit Apa yang kita belajar uh, semalam Okay, semalam kita ada berkongsi tentang Tips melakukan online presentation Ini yang kita belajar Uh, bagaimana kita nak melakukan ataupun mengendalikan presentasi secara online so kita review apa tips yang kita belajar uh, yang pertama sekali kita kena tengok dari segi aspek teknologi preparation dari segi alatan internet laptop ee uh, mikrofon dan sebagainya so make sure selepas ini bila anda buat presentation make sure nombor 1 you kena uh, expect teknologi you kena tengok nombor 1 yang kedua dari segi presenter personality, penampilan anda sebagai seorang presenter, sebagai seorang speaker anda kena jaga eh? sentiasa Asal berpakaian kemas dan dan uh, sesuai uh, uh, kondisi sebagai seorang presenter. Uh, yang ketiga, kita ada belajar tentang bahasa uh, verbal. Uh, kita ada belajar tentang bahasa non-verbal. Ini yang kita akan uh, review, yang kita akan tengok. Kemudian, uh, kita uh, bagi tips sikit tentang bagaimana nak melakukan slide preparation you nak prepare you punya slide so saya nak tengok anda semua selepas ini bila buat present anda dah ada slide yang cantik slide yang baik slide yang tersusun supaya presentation anda nampak lebih uh, professional okey kemudian Uh, persiapan uh, unpredictable maksudnya you kena sentiasa bersedia bila berlakunya apa-apa uh, perkara yang tidak diingini bila melakukan presentation secara online okey semalam kita belajar lagi bahasa verbal eh, ingat sebagai seorang presenter gunakan bahasa yang mudah difahami uh, jangan panjang-panjang kena straight to the point kena uh, mudah difahami oleh audience yang kedua belajar bahasa uh, cakap tidak terlalu laju, menggunakan intonasi yang betul, mengikut suasana, suara jelas. Ingat, kita ada belajar tentang teknik pause, berhenti seketika ketika bercakap. Okay? Kalau lost, sekejap lagi bila anda buat presentation, ingat tips ni, bila anda lost ataupun blur, tarik nafas dalam-dalam, 5 second, and then lepaskan, and then continue eh bila anda rasa anda buat salah jangan menunjukkan kesalahan anda just continue saja you punya presentation Okay, kita ada uh, tips untuk bahasa verbal uh, gunakan ayat-ayat power banyakkan membaca gunakan ayat-ayat yang berkualiti eh ingat jaga perkataan anda sebagai seorang speaker jangan gunakan ayat-ayat yang sensitif ayat-ayat politik ayat-ayat yang memerli orang lain dan sebagainya gunakan ganti nama kita, eh kita hari ini akan berkongsi. Saya akan berkongsi. So jangan terlalu banyak gunakan perkataan saya. Okay. So ingat hari ini semua presenter jangan rasa anda ini tidak pandai. Jangan rasa terlalu rendah diri untuk belajar. Ha, okay. Lagi masih ingat lagi uh, kita punya point tentang uh, bahasa uh, non verbal. Uh, pengucapan melalui bahasa tubuh. So bila buat presentation, ada dua benda yang kita belajar tentang bahasa nonverbal iaitu posture, posisi tubuh badan kita bila duduk pastikan duduk tegak, pastikan duduk steady. Ingat, nanti saya tak nak tengok anda buat presentation dengan tangan duduk di atas meja, hanya duduk kaku saja. So pastikan yang pertama you punya posture, uh, kedudukan you betul, duduk secara tegak. And then yang kedua, yang banyak kita belajar semalam adalah berkenaan dengan gesture. Eh, anggota uh, gerakan, anggota tubuh badan. So, saya nak tengok kawan-kawan eh, semua hari ni bila buat presentation, pastikan anda punya gesture badan gunakan. Kita belajar tentang thumbs up semalam. Eh. Just review balik. Kita belajar tentang thumbs up. Kita belajar tentang palm up. Kita belajar tentang point finger. Bagaimana kita nak menggunakan point finger, kita menggunakan pergerakan kepala kita, angguk-angguk kita, geleng-geleng kepala kita. So, pastikan semua ayat yang keluar itu selari dengan you punya body gesture anda. Okay, tangan di dada. So, bila ucapan maaf, ucapan terima kasih. So, gunakan. So, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua kerana hari ini dapat bersama-sama dengan kita pada sesi yang terakhir. So, biasakan gunakan body uh, Gesture yang begitu, okay. dua tangan bersalaman, masih ingat lagi semalam kita belajar. And then, time bila kita nak gunakan rise first uh, uh, penumbuk sebagai uh, menunjukkan ketegasan dalam statement yang kita berikan. alright? So, kita belajar tentang mimik muka, bila masa nak senyum, eh, uh, bila masa kita nak fokus. Bila kita uh, fokus terhadap sesuatu ayat, pastikan ingat semalam kita panggil apa? Mata kecil ya kecilkan mata anda supaya menunjukkan ianya uh, emosi anda sedih fokus dan sebagainya. Okey, ingat jangan lakukan. Okey, so bila nanti kita tengok buat live presentation, kita akan tengok banyak habit-habit yang kita cakap semalam, jangan lakukan terlalu banyak pergerakan. Okey, jangan tangan di bawah, tangan hanya simpan di bawah, tak mau. Okey, uh, habit-habit yang macam garu kepala, garu hidung Main rambut, eh uh, gigit jari, uh, telan air liur terlalu banyak, eh bernafas terlalu kuat, okey gerakkan tangan ke muka terlalu banyak. So ini antara habit-habit yang kita kena elakkan. Dan saya pasti bila anda uh, tak biasa lakukan habit-habit ini akan datang kerana ini adalah uh, masalah ataupun Uh, Sintem apabila berlaku nervous eh? Ha? bila kita rasa takut simptom-simptom itu akan datang dengan sendiri okey so kita ingat kita ada belajar tentang rules of three so saya nak tengok eh anda semua pada pagi ini bila buat presentation nanti saya nak tengok anda gunakan teknik-teknik rules of three so pada pagi ini tuan-tuan dan puan-puan saya selaku speaker anda saya akan berkongsikan dengan tiga perkara yang pertama yang kedua yang ketiga so saya akan kongsikan dengan anda tiga kehebatan produk yang terdapat dalam bisnes kita ini yang pertama, yang kedua, yang ketiga. So, hari ini jangan ke mana-mana saya ada empat perkara, empat rahsia yang saya nak kongsikan dengan anda. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Nah, so ingat, nah, saya tunjuk contoh berulang kali supaya anda dapat bagaimana teknik-teknik presentation, okey? Susunan isi presentation semalam kita belajar tiga benda asas yang you kena buat iaitu opening you, isi cerita dan closing. Uh, hari ni saya nak sentuh tentang part closing sebab semalam kita tak sempat alright so uh, ingat kita dah belajar tentang how to start ini antara poin-poin yang kita gunakan bagaimana nak bermula sesuatu perniagaan dan cerita tentang uh, Uh, duit cerita tentang modal, harga and then kerja and then pulangan apa yang kita buat. Uh, just review saja supaya anda tak lupa. Alright. Tentang testimoni sharing, uh, cerita tentang diri sendiri, ya yeah, senang saja. So hari ni siapa yang dapat task tentang testimoni and sebelum join and then selepas join, apa perubahan daripada diri yang paling penting bila uh, sharing testimoni ini kena ikhlas daripada hati. Ayuh bercakap daripada hati, insya-Allah dia punya penceritaan itu akan lebih cantik lebih sampai kepada audiens anda. Okey, uh, so kita dah belajar formula script power tu. Saya harap anda semua yang sebagai seorang speaker atau presenter ini anda dah ada script anda masing-masing. Macam saya tunjuk kat anda semalam, saya tetap ada script walaupun beribu kali kita dah buat presentation pun saya kena buat script supaya apa yang kita bercakap itu lebih secara tersusun. Okey, so uh, tulis script Ringkaskan, eh, masukkan ayat-ayat power, and then hafal, eh, and then buat latihan depan cermin dan baru hari ini kita keluar uh, live. Okay, uh, so kita punya uh, final presentation. Okay, saya rasa semua dah bersedia, eh, dengan topik masing-masing, grup anda semua dah bersedia. Sekejap lagi, uh, saya kita habiskan dulu uh, ada topik-topik yang kita nak sampaikan. Okay, so uh, senyum lagi. Senyum dulu semua. Mm, senyum. Ha, senyum. Senyum senyum kena satu juta. Eh. Ingat eh, saya selalu ulang banyak kali. Eh. Senyum kena satu juta. Okay. So, kita belajar tentang closing power. So, hari ni kawan-kawan yang mana ambil part uh, closing power. Closing power ini sangat penting. Ha, saya kata sangat-sangat penting. And opening sangat penting. Tapi closing sangat-sangat-sangat penting. Sebab Orang akan ingat 3 minit pertama dan orang lagi ingat 3 minit terakhir ah, So kadang-kadang bila you punya closing tu impact dia tinggi Orang akan teringat apa yang you cakap Dan orang tak sabar nak tunggu bila lagi you nak bercakap Next session, next session So pastikan closing ini dapat memberi kesan yang bagus Kesan yang baik, impact yang tinggi kepada audience anda So, ada beberapa teknik yang saya selalu gunakan uh, bila melakukan closing. Eh? Uh, closing ini, dia mesti graf dia di atas, tinggi. You tak boleh mood closing itu kat bawah. You tak boleh buat mood closing itu terlalu sedih. And eh? bila mood terlalu sedih, orang keluar, you punya program dengan uh, emosi yang uh, di bawah, tak mau. Uh, so, you kena uh, buat closing yang mood dia di atas, okay? Yang pertama, saya selalu gunakan uh, teknik third party. Gunakan kata-kata daripada pihak ketiga orang-orang yang dah berjaya. Orang-orang tokoh-tokoh -orang, uh, uh, usahawan ataupun tokoh-tokoh perniagaan tokoh-tokoh uh, jutawan seluruh dunia you baca buku you dapatkan certain certain words ataupun certain certain ayat yang power yang boleh you gunakan untuk you punya closing uh, so ini antara closing yang power sebab you menggunakan kekuatan kata-kata orang lain so saya nak you all biasakan carilah ayat-ayat habis tak ada pun saya selalu kata, saya pinjam kata-kata cikgu saya, saya teringat kata-kata sifu saya, saya teringat kata-kata guru saya, apabila kita nak berusaha, berusaha sungguh-sungguh. Kalau tak nak buat, jangan buat terus. Kalau nak buat, buat betul-betul. Buat sampai jadi jutawan. Jangan buat separuh jalan. So, so saya mesti akan mulakan dengan kata-kata uh, saya pinjam kata-kata saya teringat kata-kata saya pinjam cakap guru saya saya uh, saya pinjam kata Mahatma Gandhi uh, kegagalan sebenar adalah kegagalan yang mencuba hari ini anda sudah datang dan melihat peluang ini tetapi anda tidak mencuba itulah kegagalan sebenar itu merupakan kata-kata daripada Mahatma Gandhi seorang tokoh perjuangan yang sangat-sangat hebat uh, so bila anda gunakan kata-kata orang so dia ada power dalam you punya closing saya cakap laju sangat ke ni? <laughs> kan? Rasa macam cakap laju sangat. Sebab bila part closing, saya punya tone, okay, dengar, kita ada belajar pada hari pertama kalau anda masih ingat, kita ada belajar nada satu, nada dua, nada tiga. So, biasanya bila saya closing, bila kita buat penutupan, saya biasa akan gunakan dua pergi kepada tiga. Dan ending dia biasa saya akan pakai nada tiga. Okay? So, gunakan, biasakan benda ni. Alright? Teknik third Okay. Dan ayat power. Ayat-ayat yang meninggalkan kesan. Nah, sama jugalah. And saya ni selalu hafal. Macam saya kata dengan anda. Saya dulu saya tulis skrip. Apa ayat-ayat power yang saya ada. And then saya tulis. Selalunya saya menggunakan. Ni contoh eh. Skrip yang pertama saya belajar untuk closing. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan. Kawan-kawan yang saya kasih sekalian, terima kasih kerana sudi bersama kita pada hari ini. Uh, peluang yang hadir ini hanya sekali sama ada kita berjumpa hari ini akan jadi satu sejarah ataupun tinggal sejarah jadi sejarah kita akan buat duit sama-sama sehingga bergelar jutawan tinggal sejarah kita hanya melihat peluang ini berlalu pergi saja So itu antara Ayat closing yang selalu saya gunakan So anda semua kena kreatif Ataupun cari sendiri Baca buku Gunakan ayat-ayat yang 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 boleh meninggalkan Motivation kepada uh, audience anda Okay uh, Seterusnya lagi uh, Apa closing-closing power yang, yang selalu kita buat uh, Cerita tentang motivasi Cerita-cerita uh, ni Bagus uh, Siapa yang uh, pernah uh, Mengikuti kelas-kelas saya sebelum ni Saya banyak closing motivasi cerita yang sama saja tapi orang kata eh cik amin kenapa oh cik amin bila cerita tu laju power sebab saya berulang-ulang beribu kali saya berlatih beribu kali dan saya cakap benda yang sama berulang kali sebab tu dia punya cerita jadi sedap saya selalu buat cerita motivasi tentang kisah seekor helang itu saya rasa anda semua biasa dengar kan so penceritaan itu yang buatkan audiens akan rasa lebih motivate. you boleh carilah cerita. Janganlah cari cerita-cerita yang cerita kura-kura dan arnab kan so cerita cerita macam yang slow-slow tak mau dia kena cerita motivasi yang memberikan impact kepada audience okey lagi closing you boleh gunakan A teknik reward. Ya, yang ini pun kita selalu buat bila dalam bidang jualan atau bidang sales, you gunakan teknik reward. Teknik reward ini maksudnya bila you nak buat closing, you bagi uh, buat tawaran ataupun buat promosi. Itu saya rasa anda biasa buat. Okay? So, terima kasih kerana dengar kita punya presentation pada hari ini. Dan hari ini kita ada satu peluang special promotion Siapa yang beli produk saya dengan uh, segera Kita akan dapat extra hadiah merupakan one to nice case case ah ha, itu antara closing yang yang you akan push sales on the spot ataupun you akan push on the spot punya uh, promotion eh ha, so terpulang kepada anda ikut kesesuaian suasana ikut kesesuaian program you nak gunakan yang mana untuk buat uh, teknik closing okey ah ha, so sikit tips hilangkan. siapa masih ingat lagi uh, saya pernah share dengan anda tips hilangkan rasa takut. Siapa boleh jawab? Hari tu saya ada share uh, tips nak hilangkan rasa takut, siapa yang masih ingat? Tak payah buat. Ingat tak? Apa dah? Tak payah buat. Ah, bagus. Nanti dapat hadiah. Sebab <laughs> jawab. <laughs> Sebab jawab. Kan tak payah buat. Oi, oh, bahaya betul tips tu eh. Kan. Okey, <laughs> itu it, macam kita katalah, okey. Sebenarnya semua ada perasaan takut and even saya pun ada perasaan takut and itu adalah normal untuk orang yang melakukan uh, presentation. So benda tu normal. okay? Cuma ada beberapa tips point yang kita boleh gunakan supaya uh, rasa takut itu akan berkurang eh rasa takut itu boleh hilang. okay? Yang pertama sekali preparation. Ingat kalau persediaan anda cukup lengkap anda tidak akan rasa takut. Anda akan kurang rasa takut. Cikgu saya uh, bagi tahu kalau you punya presentation 30 minit, you punya persediaan 3 jam. Kalau you punya presentation 30 minit, half an hour, 30 minit, you punya persediaan kena 3 jam. Kalau you punya presentation 2 jam, you punya persediaan you at least 4 ke 6 jam. Ha. Bukannya persediaan itu hari ni nak buat malam tadi baru lebih kurang buat slide tak boleh. Dia tak dia tak dia tak smooth Dan saya bagi contoh dengan anda untuk saya buat kelas kita pada hari ini 3 hari saya ambil masa 5 hari untuk buat slide. 5 hari eh, bukannya 5 jam. 5 hari setiap malam Saya duduk Buat slide And then saya tulis Sebab tu saya cakap dengan anda You tengok eh Ni saja saya nak share dengan anda Untuk saya buat persediaan Buat kelas Walaupun Saya dah beratus Atau beribu kali Buat kelas training But Ini adalah input baru secara online So saya buat ha, bak, Berapa muka surat saya punya uh, Nota Skrip saya ha, Banyak penuh saya tulis ha, So Maksudnya hari ni Kalau you nak jadi seorang presenter yang baik Jangan malas lah Jangan malas. kalau contoh, you kena handle morning meeting. Eh, you kena handle morning meeting lebih kurang 40 minutes to 1 hour. Lebih kurang. So, maksudnya, you kena buat preparation at least 4 ke 5 jam. Eh, duduk, buat slide and then berlatih dan sebagainya. Maksudnya, persediaan you kena complete daripada A to Z. Baru you boleh jadi seorang presenter yang baik. Okay? Okay. Yang kedua, tips hilangkan rasa takut. Kenali dan Mesra dengan audience. Ini kita dah belajar. Okay. Sebelum mula. Contoh. Okay. You kena tahu siapa audience anda. Bila anda buat Zoom meeting ataupun uh, live Facebook dan sebagainya. Anda kena mesra dengan audience. So bila buat online tak ada masalah untuk kita bertegur siapa. Sebelum mula. Sebelum mula. Maksudnya sebelum you uh, bagi MC ataupun uh, opening masuk. bersembang dulu macam ni. Bersembang, Okay. Hai. Apa khabar? Good morning semua. Okay, uh, dah makan. Oh, bagus. Okay, uh, handsome lah hari ni. Paham? Uh, okay, so you biasakan uh, bersembang macam tu baru you akan uh, rasa kurang sikit uh, nervous anda. Okay, tadi kita dah cakap lagi seterusnya buat persediaan yang rapi. Rapi ni maksudnya teliti satu persatu. You kena ada skrip. Kita dah belajar. You kena ada skrip. Okay, and then buat latihan dah ada skrip buat latihan kita dah belajar kan buat latihan depan cermin ha, buat latihan depan cermin ataupun you buka you punya kamera you bercakap and then you tengok you record balik ha, saya selalu rakam and then saya tengok record balik macam saya kata tadi lah kalau kita sendiri buka kamera tengok video orang yang bercakap tu kita tak suka sebenarnya orang tu adalah kita so maksudnya you need to improve ha, saya rasa tak ramai orang yang bercakap rakam and then tengok balik sebab saya punya perangai, kalau saya tengok saya sendiri bercakap, saya menyampah. Rasa macam tak elok. Betul atau tidak? Ah, so that's why saya kata, you berlatih, you record, and then you check sendiri, and then you judge sendiri yourself. Ah, itu benda yang sangat-sangat bagus. Okay? Dan yang terakhir sekali, tips untuk menghilangkan rasa takut. Tarik nafas dalam-dalam. Ini tips eh. Apa yang saya buat? Saya selalu sebelum mulakan, okay, saya akan berdiri. Okay, saya berdiri. Tarik nafas dalam-dalam. Lepas. Tarik nafas dalam-dalam. Lepas. Tarik. And then, yang ketiga, you tarik. Ha! Huh, you jerit kuat-kuat. Tarik. Ha, huh, sebelum mula. Maksudnya betul-betul sebelum you dapat mic, betul-betul lagi berapa second sebelum uh you live ni tarik nafas yang ketiga huh. ha kalau boleh kuat kuatlah guna nada tiga tu kalau boleh kuat kuatlah ha, supaya dia keluar betul-betul you punya rasa nervous atau rasa takut tadi okey ha makin dekat ma makin dekat makin takut lah okey apa lagi kita nak belajar okey eh semua pagi ni ke tengah tidur ni Sekejap nak tengok sikit kita tengah tidur? Kalau tidur jangan bunyi eh, jangan bunyi kuat-kuat eh. Takut ganggu eh yang lain. <laughs> Okey. Ha, oh, wow. masih masih semangatlah pagi ni. Duduk tegak, tegak sikit dah. Eh, tepuk tangan sikit untuk semua. Okey. Ha, ah. you shake hand dengan orang sebelah. Shake hand dengan orang sebelah. Oh, ah, keluar. Boleh keluar eh sekali. Oh, ada orang sebelah eh. Ada orang sebelah. Okey, baik. Okey. So, lagi sikit kita nak belajar. Okey. Uh, sebenarnya banyak input tau uh, kelas uh, public speaking ni macam saya kata kan selalu kita buat 16 jam tiba-tiba kita nak shortcut jadi 6 jam so terpaksa saya cerita laju-laju uh, so benda ni bagus okey apa nama teknik ni saya belajar teknik hook teknik hook ini ataupun bahasa Melayunya kita nak uh, cangkuk eh nak cangkuk uh, cangkuk ni ataupun macam mana kita nak tarik dia macam kalau kita uh, kita uh, fishing kita uh, uh, memancing kita ada mata kail so macam mana kita nak nak tarik orang tu untuk dengar kita punya ucapan bagaimana kita nak tarik orang itu untuk dengar kita punya presentation mudah saja tuan-tuan dan puan, puan biasanya teknik hook ini kita akan gunakan bila buat opening eh so sesiapa yang buat presentation untuk opening part opening gunakan teknik hook ini cara untuk ikat audience okey ayat dia boleh catat dah boleh catat dah You guna bahasa you sendiri tak ada masalah. Ikut kesesuaian. Tapi at least you dapatkan point dia. Saya biasa gunakan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Ini janji saya. Ini janji saya. Tuan-tuan dan puan-puan. Kawan-kawan semua. Ini janji saya. Selepas anda dengar presentasi saya ini. Anda akan nampak satu jalan. Bagaimana kita nak ubah kehidupan kita. Ini. Faham eh? Supaya orang dengar. Tuan-tuan dan puan-puan. Jangan ke mana-mana. Ini janji saya, anda akan dengar satu peluang perniagaan yang cukup-cukup hebat. Selepas habis presentasi ini, anda akan nampak satu peluang bisnes yang cukup-cukup hebat. So, orang akan tunggu, Ih, apa dia ni? Apa dia? Ini adalah peluang. Contoh, ini adalah janji saya ataupun Uh, ini adalah hari yang sangat bertuah untuk anda Kerana saya akan kongsikan Ada 10 rahsia Bagaimana seorang curi rumah Dalam waktu PKP ini Menjana pendapatan RM7,000 sebulan uh, Nampak? Ayat-ayat yang macam ini Ayat-ayat yang you akan create passion Ayat-ayat uh, yang akan you create excitement Dalam you punya presentation Tuan-tuan dan perempuan Kawan-kawan semua 30 minit ini Akan mengubah keseluruhan hidup anda. Kan ayat dia macam suspense sikit. Faham eh? Ayat dia ada suspense. Tuan-tuan dan puan-puan. 30 minit presentasi kita pada pagi ini. Mungkin akan mengubah kehidupan anda. 30 minit ini. Mungkin akan menjadikan anda seorang jutawan. So, tunggu sehingga habis presentasi saya. Ah. Boleh cakap macam ni. Saya nak anda boleh cakap macam ni eh. Ah ha, jangan senyum je. Ah ha, so jangan tengok dengar je. So make sure anda belajar gunakan teknik-teknik yang macam ni. Ah ha, ini teknik-teknik yang bagus sebagai seorang presenter uh, untuk uh, membuatkan audience anda ternanti-nanti tertunggu-tunggu untuk bercakap. Okay. Ah uh, tadi kita dah belajar. Okay. So kita test sikit Okey tolong baca ayat yang uh, uh, saya tuliskan ni eh. Okey sama-sama eh. Okey saya buat dulu eh. Saya buat dulu eh. Saya buat dulu eh. Lepas ni ikut saya. Saya buat dulu. Okey. Ingat <coughs> gunakan uh, body posture, body language anda yang kita belajar, body gesture anda. Okey. a uh, Okey, oh, hilang pula ni kamera ni. Yeah. Eh. Eh. Sampai hilang. Boleh dengar suara saya? Boleh. Boleh, boleh. Okey, sekejap. Kenapa dia punya kamera ni hilang? <laughs> macam mana boleh hilang dia. Okey. Aduh. Ha. Okey. Saya buka balik slide tadi eh. Ha. Okey. dia eh. Okey, yang penting anda punya body position, body gesture, body posture anda. Sama ada pertemuan kita akan jadi sejarah atau tinggal sejarah. Tinggal sejarah, kita hanya melihat peluang ini berlalu pergi. Jadi sejarah, kita pasti buat duit bersama sehingga bergelar jutawan. sikit, you gunakan you punya lenggok tu. Sekali lagi, sama ada pertemuan kita akan jadi sejarah atau tinggal sejarah. Tinggal sejarah, kita hanya melihat peluang ini berlalu pergi. Jadi sejarah, kita pasti buat duit bersama sehingga bergelar jutawan. Okey, sama-sama eh. Satu, dua, tiga. Sama ada. Sama ada. Okey, satu, dua, tiga. Sama ada pertemuan sama ada. Kita. kita. Sama ada. Sama ada pertemuan sejarah, kita akan jadi sejarah, melihat sejarah atau tinggal sejarah. Pergi jadi sejarah kita pasti boleh buat duit sejarah sehingga bergerak jutawan ha so saya nak anda belajar kata-kata yang macam ni masukkan emosi dalam anda punya closing eh boleh faham eh masukkan emosi dalam anda punya closing uh, sebab kalau kita nak sorang-sorang nanti tak ada masa uh, so uh, gunakan benda ni sebagai you punya contoh closing motivation boleh eh So kena ada power ingat, kita dah belajar bila kita nak gunakan rise foot, bila kita nak gunakan point finger, bila kita nak gunakan palm up, bila kita nak gunakan palm down. So kata-kata yang macam ini, kalau sekalipun anda rasa anda tak tahu bila nak gunakan body gesture anda, at least you naikkan you punya tangan. Faham atau tidak? At least you bergerakkan you punya tangan. Ha, kalau habis tak tahu bila eh eh nak guna ni ke eh eh nak guna ni ke eh eh nak guna ni ke kan ha, so habis tak ada pun bergerak contoh sama ada pertemuan kita akan jadi sejarah atau tinggal sejarah jadi sejarah kita buat duit bersama sehingga bergelar jutawan ha, at least ada pergerakan tangan pun dah okey kalau langsung daripada duduk ke bawah. Sama ada pertemuan oh, kita akan jadi sejarah I atau tidak sejarah. Dia tak cantik. At least you angkat you so, punya tangan. Biar ada lebat, pergerakan. Okay. lebih banyak okay. Air. okay. Clear? Eh? Alright. So, the next one is... Okay. Kita punya final presentation. Okay. Dah ready? So... Saya sekali lagi saya bagi tahu, okey dengar betul-betul eh. Okey. Ah mana kena tengok muka masing-masing. Ah final presentation. Ah buat muka takut sikit, buat muka takut. Buat muka takut. <laughs> buat. <laughs> eh hey saya saya kalau uh, pengalaman kita eh, kalau buat kelas public speaking uh, hari yang paling orang takut adalah hari final presentation. Tapi bila buat secara online ni mungkin tak rasa takut lah. Okay, so kalau eh, diizinkan Tuhan ada kesempatan selepas habis PKP dan sebagainya kita dapat buat kelas secara offline untuk public speaking lagi best sebab kita boleh uh komen you daripada atas sampai bawah you punya pergerakan sampai you punya kaki body position you semua tapi sekurang-kurangnya secara online ini uh, dia taklah rasa takut sangat betul uh, dan semua pun yang duduk dalam ni kawan-kawan kita eh uh, dah terbiasa dah uh, cuma saya nak bagi tahu anda saya nak anda buat sehabis baik you anggap you punya presentation ini betul-betul live presentation you anggap orang yang dengar ini adalah anda punya audience. Dan saya nak bagi tahu saya akan komen setiap orang. Saya bukan komen by group. Saya akan komen one by one. sebab tu dari awal saya cakap dengan Miss Lim kalau kita nak buat course public speaking saya tak boleh ramai sebab saya nak komen one by one. so kalau ramai memang dia terlalu drag. so hari ini insyaAllah kita akan sempat komen one by one sebab tu saya akan set masa saya akan tengok masa anda setiap orang tak boleh bercakap lebih daripada 3 minit ingat eh 3 minit eh kalau kalau rasa 10 saat dah tak boleh cakap ah 10 saat lah ah dia cakap kan eh? so saya suruh cakap juga tak kiralah lah apa pun kan eh? janji 2 minit at least 2 minit at least eh minimum 2 minit okey ah so ikut topik yang ah anda dah pilihlah ikut grup masing-masing. Ingat eh, saya nak minta maaf awal-awal kalau saya kritik anda. Ha, sebab apa yang saya kritik daripada hati saya. Niat saya, saya bercakap, saya tegur bukan untuk memalukan anda. Saya tegur untuk semua sama-sama kita belajar. Faham eh? Sama-sama kita belajar. Dan kawan-kawan yang lain, bila bercakap, jangan ketawakan kawan-kawan yang lain. Gelak boleh. Ketawa jangan gelak boleh kan <laughs> ha, ketawa jangan okey janganlah gelakkan sama-sama belajar tak ada siapa yang bagus tak ada siapa yang tak bagus kalau semua dah bagus semua tak belajar sama-sama pada hari ni betul kan so sama-sama kita belajar itu yang saya nak bagi tahu anda dan yang paling penting saya nak dengar anda punya persembahan presentation anda sekalipun anda punya fakta ataupun ayat-ayat anda itu anda terlupa just continue sebab saya nak tengok anda punya body language saya nak tengok anda punya punya uh, suara saya nak dengar anda punya emosi saya nak tengok anda punya eye contact saya nak tengok anda punya uh, emosi ataupun makna muka anda ha uh, itu yang paling penting okey uh, apa lagi saya nak beritahu uh, Uh, kalau ada tengah bercakap tu Ada problem ke apa So saya minta kawan-kawan yang lain Tolong support lah eh, Supaya tak ni Sebab kita tak nak buang masa yang panjang eh. Uh, uh, okay dengar eh. Kalau you punya grup ada lima orang Bila you nak pass baton Daripada satu, grup, satu orang ke satu orang Tak payah buang masa eh, Terus sambung saja Faham eh So you dah tahu Siapa the next Person yang nak bercakap siapa next ah so tak perlu nak tunggu sambung uh, sambung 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 tak perlu eh ah so dia buang masa sebab satu group saya estimate lebih kurang 12-15 ke 15 minit, 15 minit saja. So tak perlu lepas satu speaker, satu speaker lain baru nak ready. Uh, okay, um, okay, uh, tak mau. Lepas habis satu speaker, okay, terima kasih. Saya serahkan kepada the next speaker. Uh, okay, terima kasih. Uh, so saya akan uh, menceritakan tentang terus sambung saja. Okay. Uh, so dia nampak lebih steady. Memang saya faham. Kadang-kadang bila kita buat kelas macam ni, uh, Tuan, 2 minit nak cakap apa? Mana sempat nak cerita? So, saya kata saya nak tengok 2 minit anda punya presentation. Kalau 2 minit anda punya presentation bagus, uh, anda akan lebih mudah untuk buat presentation seterusnya. Okay? So, satu tempukan dulu untuk anda semua. Okay? Uh, exercise suara dulu. I'm the, <coughs> I'm the best. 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 The best. I'm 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 the best. Uh, okay. So, ya, eh, saya nak buat catatan sikit. Saya nak set saya punya masa. Jam saya. Okay. Okay. Ready, ya? Eh? <laughs> okay. Siapa grup pertama yang volunteer untuk mulakan dulu? Grup pertama. Ha, so saya nak kena tahu Dan you group tolong Group A ke cikgu ha, group A Okay so uh, Leaders group A Tolong info saya Apa topik Group you Why join KOWE Why join KOWE Oh pandai Pilih yang senang je <laughs> Ku Senang tak senang <laughs> Okay this one group A eh Okay So dah ready eh Dah eh Yes Okay you you all dah tahu Siapa yang Haa uh, sequence siapa mula dulu, siapa mula dulu eh. Ha, yes, So sahabat. group lain make sure eh. okay, yang lain saya minta tolong pay attention, tolong fokus eh. Dengar eh? supaya masing-masing dapat belajar. Saya pun nak belajar. Mungkin ada perkataan-perkataan atau ayat-ayat baru yang kita dapat belajar daripada kawan-kawan kita. Okay, tarik nafas dulu. Buang hantu dulu kat tepi. Ah, buang dulu lagi <laughs> nak takut. Okay Ingat eh Buat yang terbaik You anggap Semua ni audience anda Yang tak sabar Nak tunggu anda Bercakap sebagai orang speaker Okay So Okay group A Are you ready group A? Yes Okay So Start daripada sekarang Okay Saya Selamat pagi dan salam sejahtera Kepada hadirin sekalian Saya Miss Ang MC hari ini ingin memperkenalkan orang yang hebat sebagai speaker kita pada hari ini untuk pengetahuan tuan-puan. Mereka bersama tutuplah share screen Sekejap lah. Mereka panggil share screen Oh. Apa? Mereka bersama Kuwait selama 10 tahun dan sudah jadi million A di dalam Kuwait. Dengan ini, saya menjemputkan Miss Lobby Chin dan Mr. Tan Yutong untuk berkongsi ilmu bersama kita. Sila tepukan gemuruh. Selamat pagi, selamat sejahtera kepada top-top leader, top HM, top SM, sekalian GM yang dihormati. Topik hari ini, why join UWE? Ramai orang tanya saya, best ke kerja di Kuwait secara jujur saya jawab kena tanya diri sendiri apa yang hampa nak capai sebenarnya ada yang nak kerja untuk dapatkan duit ada yang nak kerja masa ada yang target kerjaya masa depan ataupun macam-macam lagi hai nama saya Lobi Chin atau lebih dikenari dengan nama Jane. Jom pagi ni saya nak share sedikit tentang seseorang suli luma tangga. Sebut je luma seri suli luma tangga mesti dalam kepala otak kita ni. Fikir tugas mereka hanya jaga anak dan makan minum keluarga sahaja. Betul tak? Nak pula sekarang ini wabak pandemik COVID-19 telah melanda negara kita ekonomi rumah tangga mula terjejas disebabkan ramai yang kehilangan punca pendapatan disebabkan wabak ini. Ada yang sampai suami hilang kerja ataupun kerja tak dibayar gaji dan ada juga terpaksa berhenti kerja. Sebenarnya, suli pun boleh bantu keluarga disebabkan Gowi telah menyediakan platform yang keistimewa bagi hangpa yang nak mengubah kehidupan masa depan. Dari persegi marketing, sekarang saya invite pada HM saya, Mr. Tan sharing tentang pengalaman beliau lebih 11 tahun dalam bisnes Kuwe dan dia juga salah seseorang jutawan di dalam Kuwe Malaysia. Okey. Terima kasih Jen dan terima kasih MC kita Miss Ang. Okey, selamat pagi semua. Saya nama saya Tan Yu Tiong. Saya sudah join Kowe 11 tahun. Hari ini tajuk kita adalah Why Join Kowe. Saya nak bagi tahu semua sahabat-sahabat kawan-kawan yang hadir hari ini. Saya nak bagi tahu you all tak perlu gaji lagi. Kowe saya sebelum join saya gaji 6 bulan kemudian baru saya join. Bukan hari ini cakap hari ini saya join sebab saya ada banyak menegak. So Kowe ini selepas saya gaji 6 bulan saya dapat tahu company ini adalah company yang besar yang boleh bawa kita ke jalan kejayaan. Lepas itu saya mula Kuwait pada 2000 <coughs> 2009. So saya sudah join Kuwait 11 tahun. Dan di sini saya nak bagi tahu, you all tak perlu lagi fikir. Kalau nak pergi ke jalan kejayaan, sila ikut kami menuju ke jalan Kowe. Thank you. Terima kasih. Okay, kita nak invite, kita punya testimonial. Mr. Miss Hidayah. Okay. Okay, hi. Selamat pagi. Terima kasih. Um, MC kita, Miss Ang. Okey, grup kami memilih tajuk Why Join Kowe. Okey, kenapa saya pilih Kowe untuk uh, kenapa saya pilih untuk join Kowe? Okey, sebelum tu saya ingin perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Nur Hidayah binti Muhammad Yusof, HP code 550564. Saya join Kowe pada tahun 2017. Uh, sekarang sudah masuk 4 tahun. Genap 4 tahun saya bersama Kowe. Okey. Bagi saya menjadi ejen Kowe adalah satu bidang kerjaya yang simple dan income memang sangat lumayan. Saya ingin mengubah hidup saya dari biasa-biasa ke luar biasa dan memilih duit ada, masa pun ada. Kan happy macam tu. Okey. Okey, kenapa saya pilih Join KOWE Ada lima sebab okay. Yang pertama KOWE big company Yang kedua KOWE great product Yang ketiga KOWE great service Yang keempat KOWE big market Dan yang kelima KOWE big big money Yang ni paling saya suka sangat Sebab buat KOWE boleh banyak duit okay. Bila masuk dalam uh, company KOWE kita kena buat bersungguh-sungguh sampai jadi. Rugi kalau bila dah masuk dan kita tak buat memang kita rugi sangat-sangat. Okey. Seribu perjalanan bermula dengan satu langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Kita buat sampai jadi jutawan. Sekian, terima kasih. Okey, thank you Hidayah. Ah, kita Testimonial cukup tak satu? Tak cukup betul tak? Kita dah continue lagi dua oh, testimonial. Hmm. Selanjutnya untuk Tommy Wong. Welcome. Selamat pagi untuk semua rakan-rakan sekalian. Saya adalah Koi Tommy. So hari ini ada banyak orang tanya saya tentang mengapa nak join Koi. Kerana saya nak ubahkan kehidupan kita. Selain daripada itu, kita nak ubahkan keluarga kita. So, so, mengapa hari ini kita dapat uh, berjaya kerana ibu bapa bagi kita sebelum masuk Kuwait macam mana buat pilihan itu. So, dia ada bagi satu cerita dan hari ini saya dapat kongsikan dari masa umur 20, biasanya mula kerja memang risau. So, jadi mereka pun harap kita jangan risau. Lepas belajar, kita pergi sebuah company yang besar belajar tentang processing. Dari sana kita akan dapat experience. Kerana seberang experience kesilapan adalah hasil yang baik. Untuk umur 30, kena pergi sebuah company yang kecil. Pergi belajar semangat dan belajar impian. Belajar macam mana untuk buat seberang sekaligus. So sebelum 30, bukan mana tempat anda kena pergi. You kena cari siapa bos anda yang kena diikut. Kerana ini amat penting. Kerana bos hebat akan ajak you berlainan. Dari umur 30 sampai 40, anda kena fikir dengan jelas apabila anda mahu bekerja sendiri. Masa umur 40 sehingga 50, anda harus melakukan segala perkara yang baik untuk diri sendiri. Anda jangan cuba sesuatu dekat kawasan baru macam bina rumah Cikgu, repair kereta. Terlalu lambat. Mungkin you boleh berjaya. Tetapi kadar kematian terlalu besar. Jika umur 50, kerja untuk orang muda, ha, kerana orang muda boleh buat lebih bagus daripada anda. Jikalau tak, kita kena belajar. Sampai umur 60, ruangkan masa untuk diri sendiri. Di pantai, rasa luar negara punya cahaya matahari. So, jadi, jangan risau kalau kalah, cuba lagi. Memang satu hari kita akan berjaya. Inilah live yang saya sudah dapat kat Kuwait then boleh dipercayakan lepas kemudian dengan perjalanan yang lancar. So sekian terima kasih untuk uh, top top HM, uh, SM dan GM kita untuk support. Terima kasih. Okay, thank you Tommy Wong. Yang last testimonial kita nak invitekan Mr T from Langkawi. Terima kasih pada MC kita Miss Ang. Apa khabar semua? Salam satu Malaysia. Terlebih dahulu saya memperkenalkan diri saya. Saya Ti Kuncai daripada Langkawi. Semua orang mempunyai impian. Ingin pendapatan yang lebih. So, dari mana kita nak cari? Di mana jalannya? Disebabkan oleh COVID telah mengubahkan kehidupan saya saya tertarik 5 unit yang ada pada Coway. Yang pertama, tidak perlu modal yang besar, pendidikan yang tinggi. Yang kedua, masa adalah fleksibel. Dia tidak menghadkan kita sebagai kita makan gaji untuk 5 jam, 8 jam. Dah, itu terpulang pada kita sendiri. Yang ketiga, menyediakan sewa beli. Yang pertama di Malaysia ya produk dia. Yang kelima, kita per, tidak perlu membuat penghantaran, pemasangan dan juga servis berkala Semua disediakan oleh company. Adakah company itu hebat? Tanyalah diri sendiri. Di samping itu juga company menyediakan pakej pelancongan yang bertaraf five star. Bila anda berjaya mencapai satu tahap yang lebih tinggi. Bahkan kata orang mau seribu daya tak mau te tak terdaya. Sekian terima kasih. Jumpa anda di puncak kejayaan. Terima kasih. Masa balik pada MC yang hebat hari ini. Terima kasih. Terima kasih. Saya ucapkan kepada speaker, Miss Lobi Chin dengan Mr. Tan Yu Tiong dan testimonial Miss Hidayah, Mr. Tommy Wong dengan Mr. T atas perkongsian tersebut. Sila tepukan gemuruh bagi mereka. Memang mereka sangat-sangat hebat. Betul tak? Moga dengan ilmu yang dikongsi dapat memberikan maaf kepada semua orang. Sekian terima kasih untuk Thank you Sudah habiskan kita Mia. Group 1 okay. Why join Kuway uh, Right, okay Semua sekali bagi tepukan kepada uh, Group A, thumbs up eh? Satu usaha yang bagus, okay uh, So bagi saya uh, beberapa Minit untuk kita uh, Buat uh, Summarize apa uh, Presentation yang dibuat, okay So, untuk Group A Overall semua boleh bercakap dan uh, saya uh, nak puji dulu ke atau yang puji yang baik dulu atau yang tak baik dulu. Tak kisah cikgu. Apa Kita boleh. Kita up to you. <laughs> Kita nak belajar saja bukan nak dengar puji <laughs> Okey, so yang pertama dari segi keseluruhan saya tengok uh, semua buat homework uh, iaitu bagus. Semua ada skrip. Itu saya boleh nampak sebab kebanyakannya membaca bila membaca for sure ada skrip. Okay, so so itu satu effort yang bagus. Okay, uh, yang lain uh, saya tengok uh, apa yang paling kurang antara semua ni adalah emotion, emosi dalam penceritaan. Ingat satu ni emotion make people act. Emosi yang akan menggerakkan orang untuk bertindak. Eh, emosi bila orang rasa tengok anda punya ucapan ada emosi orang akan bertindak okey saya sentuh one by one yang pertama sekali miss ang betul eh kalau salah betulkan saya uh, mc eh pertama sekali saya suka intonasi yang ceria Hello, selamat pagi semua ah, mc yes itu itu perlu kan kalau kalau kita panggil macam happy go lucky ah so mc mana-mana mc mesti kena ada yang itu. Hello tak kisah you punya sebutan betul tak betul itu nanti belajar lain eh. Uh, dari segi energi bagus. Okey, yang lain kena belajar senyum daripada Miss A. You all kena belajar senyum. Yang lain kurang senyum. Dia senyum dia okey kan. Ha so kena belajar senyum macam dia eh. Ah so overall MC saya tengok okey kan cuma Uh, belajar lagi and dapatkan lagi ayat-ayat yang yang power uh, macam tu lah okay so bagus okay uh, Miss Lo Jane Miss Jane mana Miss Jane mana yeah. Miss Jane mana Miss Jane okay yeah. kan, suara sedap lembut uh, suara manja lembut lembut maksud lembut ni dia lembut satu satu okay cuma bila you ada skrip you membaca okay you membaca Skrip You tengok Okay so bila you terlalu Banyak membaca Eye contact to Audience Kurang So eye contact tu Sangat penting Macam yang kata Boleh nak baca Biasakan Baca Bila berhenti Satu noktah Ataupun satu ayat Berhenti satu ayat Okay Tuan-tuan uh, dan -tuan, puan-puan uh, Kenapa saya join uh, uh, Kowe Kerana Ia sangat uh, Merubah kehidupan saya Okay Tengok balik Faham So bila habis satu ayat At least you tengok balik ke mirror, ha, so jangan jangan sampai langsung tak tengok depan, ha, so nanti ha, so dia ada teknik dia lama-lama you akan biasa you, you sekali baca pak you tengok depan sekali baca jangan letak nota, okay ni bila buat online eh, kalau you ada nota jangan letak nota terlalu bawah sampai anda punya position you sampai kena tunduk, so kalau boleh you kena pandai kan. ah ha, nota you dekat sikit kan ataupun uh, supaya tak nampak sangat anda anda tunduk membaca ataupun toleh ke tempat lain untuk membaca nota. And so make sure nota tu dekat je dengan kamera. Uh, macam saya saya betul-betul saya punya laptop ni dekat sini lah, kamera saya. Uh, so saya akan saya orang tak nampak saya akan baca nota saya. Eh faham eh? Uh, so itu. Uh, senyum bagus, okey. Kan uh, suara tu bagus. Eh uh, kira bagus. Uh, saya rasa you ada experience untuk bercakap cuma tambahkan lagi sikit power power energy tu bagi bagi wah, bagi ada um sikit bagi ada um sikit nah yang tu okey okey uh, Mr Tan Yutong Mr Tan Yutong mana Mr Tan Yutong okey kan uh, jangan serius sangat bos nanti orang takut <laughs> kena ada senyum sikit okey uh, so uh, cerita okey macam-macam okey so, banyakkan ni body gesture eh so berlatih lagi ni pergerakan tu maksudnya setengah orang bila you terlalu nampak serius you punya pergerakan ni tak ada ha, so kadang-kadang bila berlatih tu ha, biasakan ada gerak sikit ha, jangan jangan straight forward duduk tegak bercakap so at least okey kena ada ke depan sikit kan kita dah belajar ha, ada ke depan sikit ha, supaya benda tu nampak lebih natural natural okey Uh, overall tak ada masalah. Semua boleh cakap. You pun boleh cakap. Okay. Tahniah. Miss Tan Yu Tiong. And then... Uh, Miss Hidayah. Betul eh? Hai. Nur Hidayah. Uh, okay. Yeah. So, tes testimoni. Uh, suara sedap. Senyum sedap. Senyum sedap pula. Senyum, senyum ada. Bagus. Uh, mungkin sikit you punya dari segi uh, audio punya ni kurang jelas. Saya punya ni kurang jelas. Tapi you punya cakap tu dah okey. Sedap. Okey. Saya suka ini contoh you gunakan teknik rules of three and kenapa saya uh, memilih kowe saya ada uh, lima perkara yang pertama yang kedua yang itu bagus lepas tu dari segi ayat yang you gunakan uh, apa ayat-ayat uh, yang guna cuma bila okey dengar eh Orang perempuan bila buat testimoni, dia kena ada emosi yang bagus. Sebab orang perempuan ni senang tersentuh hati dia. so bila suri rumah buat penceritaan, ingat eh. Okay, testimoni orang sebenarnya, kalau saya sebagai prospek ataupun audiens, saya tak nak tahu pun tentang part-part teknikal. Part-part teknikal ni tentang servis you bagus ke Apa saya tak nak tahu Yang saya tahu, saya nak dengar apa perubahan hidup you Sebagai seorang suri rumah Saya ni dulu uh, tak pernah ada pengalaman Saya nak bercakap macam ni pun saya takut Tapi selepas saya join KOWE Saya dapat ahli keluarga yang baru Ahli keluarga yang sangat-sangat sayang kat saya Dan saya rasa hari ni hidup saya sangat-sangat bermakna So orang lebih suka dengar emosi penceritaan yang macam itu uh, Compare dengan teknikal Eh, so bila orang yang dapat part testimoni ni, bagi cerita tu sedap tu, bagi power, bagi sedap tu, bagi sedap tu jangan cerita fakta yang banyak. Ingat eh, testimoni ni tak perlu fakta yang banyak. Dia lebih kepada penceritaan. Eh, hidup saya selama ni, saya ada anak tiga orang. Okay? Uh, saya sibuk bekerja pagi sampai petang. Tetapi selepas saya uh, join KOWE ni, masa saya, saya dapat tengok anak-anak saya setiap hari. Uh, pagi, saya dapat hantar anak saya pergi sekolah, balik. Uh, contoh, orang lebih suka dengan cerita tau. Uh, faham eh? Uh, itu kena ni. Uh, yang lain okey, tak ada masalah. Senyum, okey. Err... Uh, energy itu bagi tambah sikit power and then overall okay. Eh, Mr. Dayah, tahniah. Uh, Mr. Tommy Wong. Mr. Tommy. Okay. Mr. Tommy. Yeah. Tambah tambah senyum, <laughs> tambah senyum lagi. tambah senyum lagi. Tambah senyum lagi. Dan kena belajar senyum sambil cakap. Eh, ingat eh, penting eh. Online ni, macam saya kata dengan anda, kita buat online, kita tak boleh berjalan pergi ke audience tau. Betul tak? So apa yang kita boleh buat senyum tau. so rata-rata ni masih kurang senyum dia takut sangat nak senyum. So bos kena uh, senyum lagi uh, sebab you punya sebenarnya you punya cerita sangat bagus. You punya isi cerita sangat bagus. But you make the the uh, cerita tu lebih dramatik sebab cerita you bagus. Ah uh, tuan, tuan dan puan, puan umur 20 umur 30 umur 50 dan ketika umur 60. Orang akan jadi takut tau. No. Betul tak? Takkan uh, contoh eh bila you punya cerita tu sebenarnya bagus. Uh, so orang takut uh, ketika umur 60 kita dah kena bersaing dengan orang muda. Tadi at the point yang you cakap bila umur 50 kita dah kena bersaing dengan orang muda. So hari ni uh, kita bersyukur sebab dalam usia yang macam ni saya dipertemukan dengan Kowe. So dia ada cerita yang dramatik supaya orang macam tu tau You faham kan Cerita tu bagus ha, Saya sangat suka cerita tu eh, Sebab cerita tu dia Dia bagi orang berfikir Oh aku sekarang umur 30 Masih lagi tak ada apa Oh kalau aku umur dah 60 Takkan baru aku nak buat keputusan ha, Contoh dia lah eh, ha, So Semua tak ada masalah Just keep going Practice Berlatih sambil senyum Cakap senyum Tengok kamera Cakap okay. Bila umur 20 Senyum Berhenti satu Cakap senyum Lama-lama you akan biasa Alright So thumbs up Bagus Okay Miss okay. T, uh, Mr. T Kancai. Mantai Kancai. Oh, dari Langkawi eh. Uh, macam mana Langkawi eh? Sana, okey. Langkawi okey, cikgu. Hujan. Oh, hujan. Aduh, bila lah nak dapat pergi Langkawi ni. Aduh, okey. Bos, you punya cerita antara semua. Saya suka you punya energy. So, satu tepukan untuk uh, Mr. T Kancai. Uh, okey. Ini satu contoh uh, energi yang bagus bila bercakap. Energi, Saya suka energy dan saya suka body language bila dia bercakap pergerakan tangan dan ayat dia keluarkan sharp satu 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 satu, satu sharp senang orang faham tak ada melirik uh, uh, dia tak ada uh, uh, um, um, uh dia tak ada yang tu banyak uh, so itu bagus maksudnya straight forward straight forward dia ada energy so buatkan orang uh, buat orang oh, oh eh tak sabar ni dia. lepas ni tak sabar okay? Uh, so kalau boleh ending bagi naik lagi dan saya nak anda jadi macam kita Saya nak anda pun bersama-sama dengan kita di sini Saya nak anda dapat berubah hidup Sama-sama dengan saya di Kuwait ha, Contoh Bagi ada ending tu Wah Bagi excitement tu lebihkan sikit Alright So bila MC Okay last sekali MC penutup balik ha? uh, MC penutup Make sure ada pesanan Saya terlupa nak cakap MC penutup Make sure ada macam Informasi yang diberi Contoh eh? Okay jangan lupa Next week, pada hari Isnin, kita akan berjumpa lagi untuk sesi seterusnya. So, jumpa anda. So, make sure penutup sebagai satu nota kepada audience. So, MC penutup mesti ada. Sama ada uh, cerita tentang, okay, jangan lupa siapa yang nak buat pembayaran, jangan lupa siapa yang nak join program kita, pergi ke belakang ataupun jangan lupa siapa yang nak uh, uh, buat pembayaran, uh, boleh terus komunikasi dengan sekian, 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 sekian. Maksudnya, ada order yang diberi. Okey, overall group ni okey, saya bagi tiga bintang. Okey, satu terukan untuk uh, group ni. Ah, oh, bagus. Okey, ngam. Alright. So, group seterusnya, group mana? Cepat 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 cepat. cepat. Oi, nanti lama ni. Okey. Group nombor 2 B. B. Ya. Yeah. Group B. Apa tajuk group B? Oh, way change my life. Kowei change my life. Oh, Tajuk senang ni. Haif boleh tahan hai, tu oh, nak reka. <laughs> Sama je lah lebih kurang. Why join Kowei? Kowei change my life. Sama je ni. Okay dah bersedia grup yang kedua ni? Are okay. you ready? Ya. Yeah. Yeah, okay so let's start. Selamat pagi. Apa khabar semua leader-leader yang hebat? Bye. Selamat pagi. Baik-baik. Okey, salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kerana dapat menghadirkan diri kepada Zoom meeting kami. Nama saya Felix Wong dan saya adalah MC anda hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, topik hari ini adalah COVID Change My Life. Sekarang dengan tanpa membuangkan masa, kita mempersilakan tuan speaker kita iaitu Top HM, Mr. Bob. Berikan tepukan gemuruh mempersilakan HM Bob. Okey, okey, okey. Terima kasih kepada tuan MC kita, Mr. Philip Wong. Tepukkan gemuruh kepada MC kita juga ya, tuan-tuan. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih dan beri tepukkan gemuruh kepada diri anda sebab hadir ke dalam Zoom meeting kami sebagai pendengar yang setia. Okey, hari ini saya HM Bob berbesar hati dapat berkongsi dengan tuan-tuan dan perempuan tentang peluang kerjaya COVID yang telah mengubah kehidupan kami semua. Okey, saya nak tanya tuan-tuan dan perempuan ada soalan sikit. COVID change my life. Apa yang COVID boleh ubah kehidupan kami? Di sini, tuan-tuan dan perempuan, saya nak ceritakan ada dua sebab kenapa COVID boleh ubah kehidupan kami semua. Yang pertama adalah income. Bila saya cerita tentang income ni tuan-tuan dan puan-puan, dia income yang flexible, maknanya income kau, income yang flexible, income yang boleh kita dapat apa yang kita impikan. Maknanya kat sini unlimited. Tuan-tuan dan puan-puan tahu, unlimited. Gaji kita boleh cipta sendiri. Sebab itu GoWe adalah satu company yang boleh mengubah kehidupan kami semua. Kedua, tuan-tuan dan puan, adalah masa fleksibel. Bila kita kata masa fleksibel sini, tuan-tuan dan puan, amat penting sebab apa? Sebab kita ada kebebasan masa kita. And then, satu lagi, kita ada masa terluang bersama family kita. Jelas ya tuan-tuan Selepas itu, kita boleh buat lagi masa kita ni untuk menjana income. Ya. Itu penting untuk menjana income. Sebab apa kita nak ubah kehidupan kita. Selepas itu, hari ini saya nak berkongsi dengan tuan-tuan tiga orang testimoni yang hebat dalam COVID. Sebab apa dah mereka ni dah orang kata cukup berubah di dalam KOWE Jom kita berikan tepukan gemuruh kepada testimoni kita yang pertama iaitu HM Miss U. Terima kasih Tuan Speaker Mr. Bob. Selamat pagi semua KOWE family. I Miss U. Ha, ah, hari ini I nak share KOWE mengubahkan kehidupan saya. Sebelum saya join Kowe, saya adalah seorang bisnes sendiri. Okey, semasa itu suami ai pun sudah join Kowe, tapi ai ai lihat Kowe mempunyai banyak kelebihan yang satu salikat yang kuku. Okey, selepas bisnes saya pun kurang pendapatan pun kurang. Lepas tu ai pun mengikut sejak suami join KOWE. selama saya join KOWE. KOWE banyak perubahan hidup saya pendapatan uh, maintain setiap bulan 20k okey walaupun MCO kita pun maintain income di KOWE. banyak kelebihan yang saya dapat terima kasih kowe kowe change my life thank you okey terima kasih kepada hm kita miss ui dekat sini Bob nak ulas sedikit tentang miss ui ni dia sebagai suri rumah dengan kejayaan demi kejayaan dia capai di dalam kowe makna kehidupan dia sudah berubah Dekat sini kami nak tambah lagi keyakinan tuan-tuan dan perempuan Nak tambah lagi keyakinan tau Nak bagi kepercayaan bahawasanya COVID ni boleh change your life okay? Jom kita mempersilahkan testimoni yang kedua Miss Surin Beh Berikan tepukan gemuruh kepada beliau Selamat sejahtera semua Saya Surin Beh dari Taiping Sebelum join Coway saya kerja sebagai online business. Masa itu rumah dah jadi stok, stok banyak. Lagipun tiap-tiap hari kena kerja sampai tengah malam, letih betul. Sehingga saya join Coway. <coughs> bulan Januari pada tahun ini, saya join Coway selepas 5 bulan saya dapat capai income bulanan lima angka. Dan capai impian saya iaitu membeli sebuah kereta Volkswagen Tiguan. Terima kasih kepada Kowei kerana Kowei change my life. Thank you Kowei. Thank you. Okay, berikan tepukan gemuruh kepada beliau. Sekarang ni untuk pengusuhan terakhir saya ingin memperkenalkan beliau seorang penyelia kilang selama 20 tahun tuan-tuan dan puan beliau mengambil keputusan 24 jam untuk sertai kuwi jom kita ikuti sharing dari beliau dipersilakan encik Nadarajan berikan tepukan gemuruh kepada beliau terima kasih Terima kasih MC HM Ah uh, Terima kasih speaker HM Bob. Okay, terima kasih Salam Sejahtera HP SM dan GM. Okay. Nama saya Nader Rajan. Saya join COVID 2019. Sebelum saya join COVID, saya kerja kilang. Saya punya pengalaman kerja kilang pun lebih kurang 20 tahun. So macam-macam rintangan saya pernah alami nak ambil cuti pun susah, nak pergi kenduri susah, macam-macam semua susah. Dan kita kerja 20 30 hari, masa tak cukup nak spend dengan family, duit simpanan pun tak berapa cukup. Dan saya join COVID 2019 dan masa tu saya dapat income five figure saya kerja kilang 20 tahun tak pernah dapat five figure 5000 pun tak pernah dapat saya join covid dapat five figure every month saya capai saya punya kereta impian saya capai saya punya rumah impian dan yang paling penting saya ada masa untuk spend dengan family dan saya ada financial freedom itu yang paling penting Okey, dan uh, akhir saya bagi tahu Kowei change my life. Cuma saya nak bagi tahu satu, don't wait for opportunity. Just create it. Jangan tunggu untuk uh, opportunity. Kita buat saja. Thank you. Terima kasih. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Tiga testimoni saya tunjuk pada tuan-tuan dan puan-puan. Saya berikan supaya keyakinan demi keyakinan untuk anda sertai kami. Lagi sekali terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi mendengar daripada kami. Dengan ini saya serahkan majlis kepada MC kembali. Okey, terima kasih kepada tuan speaker kita, saya Adeline. Lagi sekali kita berikan tepukan kemuruh kepada speaker-speaker kita. Okey. So, macam mana sharing hari ini? Kalau anda rasa sharing hari ini memang hebat, bolehkah komen yes bagi saya? Komen yes. Okey. Bak kata perpata Melayu dahulu perkata. Alang-alang menyeluk, perkasam dia sampai ke pangkal lengan. Di sini bermaksud, alang-alang kita, semua hadiah hari ini terus maju ke puncak kejayaan bersama kami. Saya akhiri majlis ini dengan pantun. Bunga dedap di atas para. Anak dusun pasang pelita. Andai tersilap, tutur bicara. Jari disusun, maaf ditinta. Sekian terima kasih dari kami, Smart King Kowai Malaysia. Rancangan itu di tadi dibawakan oleh Smart Team from Kowe, Gaya, Mutu, Keunggulan. Itulah Smart Team. Selamat tinggal dan jumpa lagi. Bye-bye. Okay. Oh, 10 minit. Bagus. And so, uh, timing cantik 10 minit keseluruhan. So, saya ada masa at least 3 to 5 minit untuk ulas lah. Okay. So, terima kasih uh, Team tim uh, yang kedua. Ulain macam lah tim nombor dua ni. Betul-betul nak menang hadiah ni. Uh, <laughs> Okey, covid covid change my life. Okey, saya ulas keseluruhan dulu. Keseluruhan overall bagus. Tim uh, team ni saya tengok ada preparation, uh, continuously uh, daripada satu speaker ke satu speaker tu bagus. Uh, uh, preparation overall bagus. Dan uh, saya akan seterusnya terus uh, seorang-seorang. Yang pertama sekali, uh, MC yang pertama uh, Mr Wong, eh Mr Wong. Uh, saya suka energy uh, bila you masuk, you terus sharp. Ha, itu sebagai seorang MC yang bagus. Maksudnya, masuk-masuk dia terus. Ha, dia terus bagi. Ha, dia tak ada tunggu uh, uh, nak belik belik buku ke apa ke. Tak payah. Ha, so, itu bagus. So, uh, antara semua you punya grup, you senyum paling okay. Antara semua ahli grup you ni, grup B ni, eh, you senyum paling okay. Maksudnya, uh, so kena ada senyum yang macam ni. Eh, bagus kan eh, semua? Okay. Uh, gesture tangan you bagus. Okay. Dan ee uh, uh, up speaker kena ada eh uh, MC mana-mana MC kena ada t up speaker at least at least speaker pertama you kena t up okay, contoh tadi saya tengok you uh, tak ada t up uh, Mr Bob eh bila you nak panggil Mr Bob jangan terus uh, kita jemput speaker ni at least you kata okey uh, kita akan panggil uh, seorang speaker yang sangat-sangat berpengalaman uh, lebih daripada 20 tahun di dalam bidang sk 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 maksudnya ada sedikit supaya audience uh, supaya speaker bila bercakap dia tak perlu cerita tentang diri dia sebab MC dah cerita, ha, so overall okay bagus, okay, uh, Mr Bob, okay uh, saya tengok Mr Bob uh, experience uh, boleh bercakap, tak ada masalah, saya tak nak sentuh tentang body language, okay bagus, cuma yang lain pun boleh ambil, okay bila bercakap depan PC kamera eh, jangan terlalu dekat. Maksudnya Sebab bila terlalu dekat You punya uh, uh, Body position Ataupun body gesture tu Tak nampak Eh Bila Macam tadi uh, Mr. Bob dia dekat sangat uh, Sampai paras sini So you kena tengok eh Bila you buat online presentation Jangan kamera you Dekat sampai paras sini So you tak nampak sangat At least At least uh, you, you tengok position saya At least nampak half eh Sampai sini So bila you bercakap Tangan tu nampak Dia tak nampak separuh Faham eh So jangan terlalu dekat So lepas ni uh, Boleh setting Okay Eh uh, dari segi lain okey, body language, senyum semua okey, perkataan, Mr. Bob, perkataan. Perkataan tuan-tuan dan puan-puan jangan terlalu repeatedly. Kita, kita panggil jangan terlalu uh, banyak ulang. Saya dulu macam tu. Saya banyak kali kena tegur dengan saya punya cikgu. Uh, uh, terlalu banyak. Kita dah terbiasa. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan, kita hendaklah. So, belajar kurangkan tukar kepada uh, certain word. Okay, rakan-rakan semua. Uh, okay, kawan-kawan semua. Okay, anda semua. Kita semua. Uh, so, same meanings. Tapi, dia tak nampaklah common sangat ayat tu. Okay, bagus. Seterusnya, Miss Oi. Mana Miss Oi? Miss Oi. Mana, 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 mana. Ah, uh, okay. Uh, Miss Oi. Uh, bagus. Cerita tu bagus. Cuma baca. Jangan baca lah. Bila baca tu nampak sangat membaca. So you need to practice. Macam saya kata tadi. Uh, you baca nota kat tempat lain. I contact you dekat ni. Okay. Saya nak sentuh. Okay. Bila you bercakap soal income. Eh, yang lain pun boleh ambil contoh. Eh. Bila bercakap soal income. Contoh macam Miss oh, Oi ada cerita. Uh, kita dapat income walaupun dalam waktu PKP. Income kita boleh dapat dalam 20 k 20 ni. Okay. Kita ubah perkataan K itu kepada ribu. Lebih sedap bunyi dia. Uh, saya sepanjang PKP, ni, saya uh, sepanjang PKP ini pendapatan saya mencecah 20 ribu. Sepanjang PKP ini pendapatan saya mencecah 20 K. So dari segi ribu tu sedap nak sebut ribu. Saya dapat pendapatan 20 ribu. Uh, okay, saya tengok. Bila you bercakap IKA, eh 20 ribu tu banyak lah. Hmm. Banyak, bukan RM20. So, bila banyak, muka kena excited lah. Muka kena ada gairah tau. Ada passion tau. RM20,000. Ha, saya tak sangka, contohnya, saya bagi satu contoh ayat. Saya tak sangka, walaupun dalam waktu PKP ni, pendapatan saya di KOWE mencecah rm Ah, ha, So, ada excited tau. Bukan uh, pendapatan saya di KOWE mencapai RM20,000. Eh, macam RM20 macam tau. Ah, oh, you, you you faham eh? So oh, tambahkan pa, ah tambah tambahkan energy bila sebut nilai. Sebab itu adalah fact. Bukannya ah itu benda tu fact. Ah, ah figure yang betul. Okay, bagus. Thank eh, Sama-sama kita jika. belajar. Okay. Uh, Miss Surin, Miss Surin B. Mana? Ah. Uh, senyum okey. Senyum tu... Uh, macam saya kata sebelum ni lah. Uh, uh, dia ada... Bila bercerita tu... Dia kena ada manja-manja sikit. You faham tak maksud saya? Uh, bukan manja gatal tau. Manja gatal ni lain tau. Bila orang yang bercerita ni... Kan? Uh, so you kena ada macam... Macam... Uh, bila bercerita... Saya suka. Ini contoh eh. You cerita macam you sembang dengan kawan-kawan. Uh, itu bagus. Macam saya kata tadi... Orang tak nak dengar fakta yang banyak. Orang nak dengar you cerita tau. Uh, so you kena macam macam mana saya nak bagi tahu ah uh, uh, apa bahasa kita panggil gedik-gedik sikit apa gedik-gedik tu macam macam uh, macam nakal-nakal sikit tu tau macam you bersembang tu ah uh, macam tu bagus tau uh, super. macam you sembang dengan kawan-kawan kan kan tak formal benda tu tak ada border kan uh, so cara you sembang tu bagus uh, sebab you you senyum tu okey uh, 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 saya join ah uh, KW uh, selama ni uh, okey maksud saya gedik-gedik tu uh, macam ah uh, ala saya sukalah ah uh, saya suka sangat join course eh, saya wow macam tu tau ah uh, you, you faham maksud saya so orang lebih suka macam tu tau uh, orang tak suka formal sangat bila bercerita ni ah uh, okey ah uh, ah uh, eye contact you bagus eh cuma tambah sikit lagi eye contact dan okay bila buat testimoni kejayaan ni kena be dramatik be dramatik Be dramatic Contoh You punya cerita Sepatutnya akan lebih dramatik, Okay uh, uh, You all tahu tak uh, Walaupun uh, Saya ni uh, Tak ada pengalaman Dalam bidang sale Tapi sejak Saya join KOWE eh, Saya rasa macam eh, Seronok sangat lah Sebab Saya dah rasa dapat Pendapatan Lima angka Saya tak pernah Walaupun mungkin tak banyak Tapi saya rasa Dalam hidup saya Saya tak pernah rasa Pendapatan sehingga 10,000 ringgit Dan uh, Untuk pengetahuan Kawan-kawan uh, Saya uh, Dapat Uh, membeli kereta impian saya kereta Volkswagen. Ha, saya seronok tau. Ha macam faham tak maksud saya? Ha, macam macam benda tu macam saya seronok sangat. Saya seronok. Ah ha, macam gedik tau. Macam gatal sikit. Saya seronok sangat. Ha. So dia akan lebih dramatik bila bercerita macam tu. Orang dan ingat eh, ingat eh tak semua audience suka bila kita selalu angkat diri kita tentang kejayaan diri. Betul atau tidak? So cara dia, penceritaan dia kena macam itu. Baru orang tak nampak you uh, belagak asyik cerita kejayaan you saja. Faham atau tidak? Uh, sebab tu saya kata tadi, kena lebih macam... Uh, macam benda tu cerita tak nampak you belaga eh and then overall okey bagus alright tahniah misurin thank you uh, mr nada rajan mr rajan mana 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 ah uh, bagus saya suka you punya body position, bila you bercakap, you steady. Okay? You punya body uh, posture, you punya duduk, bagus. And then you punya body gesture, tangan you, anggap bagus, suara you bagus. Saya tulis dekat sini, senyum. Majority saya tulis dekat nota saya, senyum kurang. Senyum kurang. Ni kena buat kelas senyum je tiga hari ni saya ingat ni. Okay? So, senyum. Tambah senyum sikit awak. You all senyum bukan tak handsome, bukan tak cantik. Semua senyum cantik, tapi kan? Uh, biasakan senyum. Uh, senyum je. Okay? Ah, uh, energy. Saya suka energy you bagus. Penciptaan tu bagus. Dan you punya, you ada masukkan third party kata-kata yang bagus bila you nak buat closing tadi. Ha, uh, yang tu bagus. Uh, sebab tu saya kata kebanyakan speaker yang bagus, ending dia, you carilah ayat-ayat yang power. Sebab bila you masukkan ayat-ayat yang power, uh, menunjukkan intellectual you. Ha, intellectual, intelektual maksud you ni suka membaca uh, you ni uh, buat study yang banyak uh, bila bercakap eh thumbs up bagus and then MC penutup yang last mana MC penutup miss A adeline oh MC penutup miss adeline you uh, mengingatkan saya zaman saya sekolah saya sekolah dulu mix chinese school dengan indian school tau waktu saya sekolah uh, menengah tingkatan satu, saya sekolah uh, dalam kelas saya Uh, Melayu dua orang saja. Yang lain semua Chinese dengan India. So saya teringat saya masuk uh, pertandingan uh, pantun peringkat sekolah, peringkat uh, pidato peringkat sekolah. Ha, macam you cakap tau. Ha, tu tadi bila saya tengok, oh teringat kawan sekolah saya dulu tau. Ha, you cakap uh, satu Chinese yang boleh bagi pantun dalam Melayu, uh, Yang iaitu bagus. So saya nak puji, yang ini saya puji, betul-betul saya puji. Uh, you punya Uh, intonasi eh uh. intonasi you bagus kan sebab mungkin you belajar maybe you belajar intonasi you bagus bila you uh, keluarkan perkataan and then bila you bagi eh uh, uh, pantun eh uh, penutup apa semua bagus uh. so as a chinese you jangan malu untuk keluarkan uh, perkataan perkataan yang macam tu uh, yang tu saya rasa macam uh, bagus so orang akan tengok oh lah you ni satu orang yang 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 intonasi tu sedap kan and then senyum Ah, senyum you mahal tau. Lah. Senyum you. Ah, bukan gatal. Mahal. Ah, so, so dia orang akan suka tau lah, senyum yang macam tu. Ah, senyum tu kita panggil ikhlas. Ah, senyum ikhlas ni dia nampak macam seronok sangat. Ah, so, itu bagus. Eh, ha, ah, tahniah, eh, tahniah. So, overall, grup ni saya bagi 4 star. Eh, so, tahniah. Saya ucapkan. <laughs> eh? Sangat bagus. Okay. So, Uh, kita teruskan lagi oh, dah ambil masa banyak dah ni Okay, cepat-cepat sikit Okay, grup ketiga nanti kita break sekejap okey uh, ada lagi dua grup kan eh sorry ada lagi tiga grup kan Okay, uh, saya bersedia grup C grup C tajuk, tajuk? How, to be, how to become a good leader oh tajuk senang ya yeah. Okay, uh, selamat pagi salam sejahtera salam kawie salam jutawan eh so kenalkan diri saya nama saya Baskaran berasal daripada Sungai Tani, ya berpengalaman dalam bidang uh, jualan eh, langsung selama uh, lebih kurang 15 tahun. Jadi uh, lebih dahulu saya ucapkan jutaan terima kasih kepada semua hadirin-hadirin pada pagi ini, terutama kepada speaker, speaker hebat kita pada pagi ini iaitu uh, Puan Mina, Encik Guna, Encik Liu, <coughs> Encik Amar Delinga, dan NJL ya. Jadi saya ucapkan uh, terima kasih eh, uh, kepada mereka. Okey dan seterusnya ke okay, uh, saya uh, dah berpengalaman ya uh, iaitu dalam uh, saya dalam uh, Kowe ini dah lebih kurang hampir a uh, 3 tahun. Jadi hari ini uh, kami nak kongsikan eh, okey pengalaman kami dan dalam masa 10 tahun syarikat Kowe telah melahirkan lebih kurang 200 jutawan. Ya, jadi COVID telah ubahkan hidup saya. Maka hari ini kita nak kongsikan pengalaman kita kepada anda. Bagaimana nak jadi jutawan di COVID? Okey, jadi tanpa berbuang masa, saya menjemput okay speaker kita yang pertama. Ya, iaitu Puan Mina. Dipersilakan Puan Mina. Ya, Puan, Puan Mina. Dipersilakan. Tak buka mic. Okey. Hai semua, apa khabar hari ini? Baik. Baik, baik. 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 Okay. Hebat. Okey, pertama sekali saya mengucapkan uh, terima kasih kepada MC kita hari ini, Encik Baskaran. Dan hari ini kita uh, terima kasih kepada anda semua kerana menghadiri majlis Zoom meeting ini dengan ada banyak benda tapi anda meluangkan masa untuk kita hari ini. Okey, berikan tepukan untuk diri sendiri. Okey, hari ini Mina nak ceritakan how to be a good leader. Bagaimana kita nak jadi pemimpin yang bagus. Okey, nak jadi nak jadi pemimpin yang bagus bukan senang nak jadi leader yang memimpin anak-anak agent -anak yang di bawah kita. Betul tak? Okey. Sekarang saya nak tanya, berapa orang di sini nak jadi leader yang bagus? Cuba angkat tangan. Okey, banyak di sana. Okey. Untuk kita jadi leader yang <coughs> bagus, kita sentiasa kena menjadi contoh yang baik. Okey, kita kena berkebolehan berkomunikasi dan yang paling penting sekali kita kena kenali ahli organisasi kita dengan karakter-karakter dia orang. Okey, dan kita sentiasa jangan fokus pada masalah mereka. Kita selalu cari jalan untuk solution, solusi. Okey, dan kita sentiasa kena ber diplomasi untuk kita sokong dan kita menjayakan ahli-ahli uh, di bawah kita. Okey? So dengan ini kita sentiasa kena bermotivasi yang tinggi dan berinspirasi motivasi yang untuk memimpinkan ahli-ahli uh, di bawah kita. So dengan ini kita boleh melahirkan banyak leader. Okey kita dah jadi leader kita jangan okey saya yang nak earn, saya yang nak jadi jutawan yang paling penting menjadi leader dia kena melahirkan leader-leader di bawah itulah salah satu leader yang paling bagus okey bukan senang nak jadi senang so, dengan itu saya serahkan majlis kepada HM guna Okey, berterima kasih pada keluarga Kowe dengan uh, HM dengan pemimpin-pemimpin dan SM dengan uh, GM. Okey. Nama saya Gunasagaran. Ha? Okey, uh, pada pagi ini saya berterima kasih lagi ya, ribuan terima kasih. Okey, uh, how to yeah, how to be a good leader. Ha? Tajuk hari ini saya lah. how to be a good leader. Okey, sebagai leader saya contoh kena ada sabar, prima rajin. Ini tiga perkara kena ada. Sebab apa? Eh, ini kena maksud dah ha, leader sebagai pemimpin leader bagus yang yang leader yang bagus ah ha, bukan salah faham dengan bos eh. Ha. Kalau maksudnya bos dia bagi dia harahan buat itu, buat ini benda semua. Tapi sebagai leader, pemimpin yang bagus, saya kena aturkan masa yang sebagai under group saya dengan HP-HP yang sebab dia orang walaupun dia jadi main uh, dia jadi jadi uh, Cove HP uh, sebagai leader kan tapi uh, berpengalaman baru berpengalaman baru sama-sama kita akan belajar okey maksudnya saya saya akan pergi bantu dia apa yang berfaham atau tak faham kadang-kadang dia orang cakap satu buat satu tak faham dengan Takut dia cakap malam lah hujan lah ada transport lah bagi dia alasan. Okey macam sebagai saya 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 call sama itu HP saya akan panggil dia pergi dengan guide guide sebab dia tak tahu dia tak tahu cara nak macam mana pergi nak buat cari orang cari nak closing sale atau nak buat fogging saya akan bersama dengan dia orang pergi dengan itu sale closing power itu closing saja. Lepas tu dia sendiri akan boleh pergi dia boleh buat closing. Lagi satu, ada satu-satu HP dia tak mau layan call, tak mau meeting, dia tak mau apa-apa dia dia takut, takut-takut. Sebagai saya cakap, okey you jangan jadi blur. Jangan jadi blur sebab kita dah berpeluang dalam COVID ni adalah banyak macam kata online, online marketing sebab sekarang masa-masa sekarang ni full MCO, you tak boleh keluar pada rumah ke, macam uh, tak boleh pergi jumpa orang ke apa semua kan. Tapi ambil peluang, peluang untuk kita, COVID bagi kita setiap hari, setiap minggu kita punya group dapatkan online marketing belajar dengan uh, online telemarketing sebagai contoh hari ini pun ada kelas lagi, saya jumpa dengan dia orang okey anda apa yang tahu, ambil apa, tak tahu lagi boleh belajar sama-sama dengan HM pun sama sekali okey sebab apa saya jadi Kowei, Kowei jadi manager dalam 4 hingga 6 bulan saja. Eh? 4 hingga 6 bulan saja jadi manager. Sebab apa saya jadi? Sebab apa saya ambil masa. Masa kena team planning lagi. Planning baru saya boleh jadi enam bulan. Kalau tak ada planning, tak ada impian, tak ada apa. Tak boleh jadi biar manager. Okey. Uh, itu kita saya tengok uh, masa sekarang ni MCO uh, saya pun dah belajar belajar dengan online online WhatsApp Instagram uh, Facebook macam mana mau posting apa semua saya akan belajar lagi bersama dengan uh, HP saya terus jangan takut uh, jangan takut lagi uh, jangan segan jangan segan jangan malu uh. ini tiga perkara jangan segan jangan malu jangan takut. Kalau you segan nak tanya, you rugikan. Okey, jangan malu. Malu kalau kalau sebagai lapar kita mesti kena mau tanya. ke lapar mesti kena mau makan. Ah itu tanya dengan orang. Okey, lagi satu belajar. Ah jangan takut, jangan jangan kira ah, kemaluan apa-apa semua. Okey. Ah, takkan ini saja saya akan bagi dia sebagai team leader. Ah kita akan belajar lagi bersama dengan ah, Kowei dengan Uh, yang HP yang kalau baik. But, terima kasih pada MC pada pagi ini saya untuk bagi dia sharing. Okay, uh, speaker seterusnya uh, Encik Leo untuk sharing testimoni ya dipersilakan Encik Leo. Lin Galio. Oh, sorry. Salim. <laughs> Oke. Okay. Oke, okay, selamat pagi semua. Uh, so okay. sekarang kalau nak kita nak jadi satu leader yang bagus, kita ada lima point. So lima poin hmm. point yang point yang pertama, kalau kita nak jadikan seorang leader yang bagus, kita kena jadikan role model yang sangat bagus. Pasal kita kalau kita ada bawa tim, so kita punya tim kita kena ada attitude yang sangat bagus untuk orang ikuti. Uh, jangan tunjuk kita malas, Uh, itu tunjuk yang attitude yang tambah bagus. Pasal kita macam satu cermin. Kalau kita mau lead satu uh, pasukan, kita pun kena ada itu attitude yang bagus. Uh, so yang tip yang kedua, jadikan diri sebagai satu pemimpin, bukan jadi sendiri sebagai satu bos. Uh, jadi kalau jadi satu bos, uh, selalu mau uh, uh, tunjuk orang, tunjuk orang, uh, orang tak akan diikut. So kita kena jadikan sendiri jadi satu pemimpin. Kita boleh buat, lepas itu kita kasih orang ikut kita buat. Kita jadi satu pemimpin. Okey, tip yang tiga, kita kena pandai mengelola itu emosi. So, kalau kita depan-depan orang, kita semua orang pun ada emosi tinggi, kadang-kadang ada sedih, tapi kita tidak boleh tunjuk itu emosi keluar. Selalu kena positif. Ah, berthinking itu positif. Ah, selalu kena ada itu emosi yang bagus dan om untuk bawa itu ah itu pasukan kita punya tim. Okey. Yang keempat, asakan terlepas apa? ke asa keterampilan pemimpin anda secara konsisten. So kita kena konsisten, semua barang kita kena konsisten untuk buat. Bukan sikit-sikit boleh putus asa, semua kita kena telus ah telus perjuangan telus ah lagi selalu bagi itu ah apa uh, ah, panggil apa ah, itu emosi ya itu motivation <tuh>. bagi kita team selalu bagi dia orang ah, jangan putus asa kita teruskan jari teruskan lagi, teluskan lagi. Ha, kita mesti mau jadi satu ah apa itu kasih dia jalan lah tak boleh kasih dia berhenti ah, semua orang pun ada naik ada turun tu, tu, ada naik tapi kita terus kekal tabah hati yang kelima, kita mesti mau berani mengakui kesalahan kita. Ah, semua jangan tunjuk sendiri pandai saja. Kadang-kadang kita pun boleh ada kesilapan. So kita kena berani untuk mengakui itu kesalahan. Ah, so kita buat macam ni, kita ambil orang pun semua boleh ikut. Ah, bukan saya semua betul. Kita pun boleh buat satu cadangan semua orang, -orang boleh ikut sama-sama untuk bagi So sekarang saya ambil uh, sharing sudah habis. So terima kasih. Saya pas balik bagi Encik Baskalan. Thank you. Alright, terima kasih Encik Rio. Okay, untuk uh, sharing ya, testimoni. Uh, testimoni iaitu uh, speaker seterusnya Encik Ahmad Lenggam untuk uh, memberi sedikit patah kata yang semangat ya. Dipersilakan Encik Ahmad Lenggam. I'm sorry lah, sorry sorry. I was uh, actually doing how to be a good leader. All right, all right, sir. Okay, good morning. Good morning, sir. GM, SM, HM, and all fellow colleagues. My name is HM Lingam. I'm from Polar Lippis. Today, my topic is how to become a good leader. To be a good leader, you must be confident to yourself. <clears throat> you are the great leader you must know the admin and the product knowledge to teach your people when you talk must be polite and firm and must be a caring person must be close to your people to guide them and able to answer all questions and answer and you must be a trusted person to your people thank you Itu saja thank you Okay, habis dah? Habis, habis. <laughs> habis? ya. tak, ada okay. MC tutup. Okay. Thank Alright. So, tahniah grup yang ketiga. And, oh. Uh, 14 minit. And, uh, keseluruhan 14 minit. Panjang sikit. Alright. So, apa pun. Okay, sebab topik grup ni dia more to fact. Uh, so, fact dia lebih kepada point-point uh, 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 yang serius uh, punya sharing. Betul eh? so dia oh. ada uh, uh, banyak fakta. Okay. So yang pertama sekali uh, MC kita Mr sekarang, Ha okey. Uh, okay. uh, lebih kena macam biasalah kena ada senyum okay. kan. Uh, okay. senyum yeah. macam biasa and then uh, jangan yeah. terlalu serius. Saya tengok yeah. uh, bila yeah. MC ataupun opening dia, dia, dia jangan terlalu uh, uh, serius. Okey. Okay. Uh, so bila bercakap Uh, saya nak tambah sikit eh bila mana-mana speaker bila bercakap per perkataan yang macam jutawan ataupun contoh Kowe dah melahirkan 200 orang jutawan so bunyi tu sebenarnya adalah dramatik bagi benda tu nampak lebih lebih besar kan Coway hari ni dah melahirkan lebih daripada 200 orang jutawan so bagi you mana-mana <coughs> bila bercakap uh, words yang macam ni, nampak lebih Dramatik. Tekatkan. 200. Okay. 200. Cuba buat macam ni semua. 200. Ah. Janganlah sampai depan. Oh, jangan, jangan, Sikit dua. Maksudnya nampak eh. Muka bagi kerut sikit. So benda tu benda tu besar tau. Bukannya benda tu kecil. Ha. Ah. So ah, lebih macam tu. Overall okay tak ada masalah. Baik Sifu. Okay. Thank uh, you. Mina. Mina. Mana Mina? Mina. Okay. Su suara sedap. Ah, suara macam ni bagus. Jelas. Lembut. And senyum pun bagus saya suka cerita macam ni so kalau you dapat buat cerita yang lepas ni dapat peluang cerita tentang kejayaan you di Kuwait. ah you Gunakan lebih emosi Mesti sedap Sebab suara you uh, And then Saya suka komunikasi Dua hala Ataupun kita panggil uh, uh, ice breaking you Antara you dengan audience You ada tanya soalan And then buat pergerakan Angkat tangan dan sebagainya ha, Yang itu sangat-sangat bagus Thumbs up untuk Mina And then uh, Mr. Guna Mana Mr. Guna Okay uh... Okay Mr. Guna You Punya point bila dalam masa 2 minit atau 3 minit you ada banyak point nak bercerita saya tahu kan so you terpaksa cakap cepat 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 untuk catch up you punya point so point tu sangat sangat bagus sebab saya rasa you pun dah biasa bercakap cuma saya tegur benda yang sama uh, jangan terlalu serius you kena ada macam Ha, ni, ha, macam ni. Kalau saya kata tadi, pergerakan sikit bila bercakap tu, and then tak ada masalah. Sebab point semua orang boleh cari point. Rata-rata eh, semua speaker boleh cari. Tapi, body language ataupun pergerakan benda macam tu, kena lebih praktik. Baru orang tak nampak you lebih serius. Duduk tegak, cakap saja. Ha, so, berlatih lagi untuk ada lenggok, happy, lembut. Ha, so, and then okay. Tak ada masalah. Thumbs up to you. Okay. Uh, Mr. Lim Kanciu apa okay, ah, okay, uh, uh, position kamera nanti bila-bila buat presentation jangan depan sangat sebab tak nampak you punya uh, pergerakan duduk tu nampak macam terlalu ni kan, and then uh, point you bagus, okay, saya tengok rata-rata, kan, saya ucapkan tahniah sebab kebanyakan yang sharing banyak gunakan uh, rules of three yeah? uh, Perkara pertama, perkara kedua, perkara ketiga uh, Itu saya suka Macam tadi you share ada lima, lima point Lima perkara, satu, dua Yang kelima, uh, Cuma tambah sikit pergerakan Itulah macam saya kata Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat Yang kelima, uh, supaya orang nampak uh, And then tak ada masalah Okay uh, Lain okay uh, Last sekali uh, Mr. Amal um, am um, um, am metal lian betul amartalingam okey matlingam mesti lingam, lingam. okey okay. uh, jangan terlalu lambat saya kata uh, semalam uh, jangan terlalu cepat saya lupa hmm. nak cakap jangan terlalu lambat <laughs> so maksudnya you bercakap uh, jangan terlalu uh, lambat membuatkan nanti orang tertunggu-tunggu orang you nak cakap apa kan okay. uh, so senyum dah okey bos. senyum dah okey kan nah, banyakkan ni lagi ni ni rata-rata masih kurang lagi dia sibuk dengan okey overall grup ni saya bagi 3 star tahniah satu tepukan untuk grup ni okey cepat-cepat dan kita ada lagi dua grup saja dan nak habis dah okey uh, grup seterusnya <tuh> ha. grup ke berapa grup D grup D <tuh> tajuk my dream in Hawaii. oh senang senang <tuh> Okay. Okay. Okay, go. Okay, assalamualaikum, uh, salam sejahtera, selamat pagi semua kawan-kawan. Okay, saya hari ini saya diberi uh, kesempatan untuk uh, menceritakan antara orang-orang yang terhebat di dalam kowe yang telah yang telah berjaya mencerita uh, nama yang cemerlang, pendapatan yang gemilang. Okay, saya sebenarnya berterima kasih kepada kawan-kawan semua oh. kerana mengambil masa untuk a uh, Saya menegas... tak nampak video lah. Ha? Saya tak nampak video. Oh, okey okey. Start balik ya? Ha? Buka video kau. Okey, assalamualaikum ah. selamat pagi. Ah, <laughs> assalamualaikum. Assalamualaikum pagi kawan-kawan semua. Apa khabar? Okey, baik. Okay. Okay. saya uh, berterima kasih kepada kawan-kawan kerana meluangkan masa untuk kita uh, Meraihkan atau menceritakan a uh, apa ni apa-apa yang uh, antara barisan-barisan yang hebat-hebat uh, tokoh toko-toko yang hebat di dalam ah uh, lah yang telah berjaya. Okey, saya saya memperkenalkan diri saya, saya HP Rohana Bt Kasim So telah berkecimpung di dalam Coway selama 3 tahun uh, dan meraih pendapatan daripada dulu uh, Rumah keluarga yang zero finance tapi sekarang dah dah ada financial yang agak stable sikit. Terima kasih banyak-banyak kepada Kowi. So sekarang saya ingin menampilkan barisan hadapan, barisan-barisan yang hebat. kita kata jutawan, jutawan yang telah meletup bagi saya meletup di, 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 syarikat Kowi. Antara barisan-barisan HM HM yang hebat ini, okey saya nak mempersilakan seorang HM dahulu saya akui okey saya bagi biodata dia biodata HM ni dia seorang Dulu dia seorang apa ni a, agent kereta yang menjual kereta ya, menjual kereta dan dia juga seorang a, pekerja bekerja di syarikat perbankan. Okey, telah mencuburi kowe dan mendapat banyaklah meraih banyak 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 apa ni anugerah lah kehidupannya so, kehidupan yang mewah. Okey, saya kehidupan yang mewah dan kereta yang besar, pendapatan yang lumayan dalam kowe sebab dalam kowe ni kita uh, tiada limit pendapatan kita kita boleh dapat selagi kita kita berusaha dengan dengan uh, dengan bersungguh-sungguh lah so dengan tidak membuangkan masa saya memperkenalkan uh, HM HM Fendi Wahab dipersilakan HM Fendi Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. <coughs> Terima kasih kepada uh... MC kita Kak Ana ataupun Mama Ana dalam Kuwait ni orang panggil Mama Ana atau Kak Ana okay. uh, Tajuk kami My Dream in Kuwait Salah satunya uh, Apa yang saya nak kongsi ni mungkin jadi inspirasi kepada kawan-kawan yang lain uh, Saya cerita sikit latar belakang saya Saya dulu sebagai salesman Tapi kan kalau ikut daripada segi Mula berniaga ni daripada umur tujuh tahun. Ha. ha. sebelum tu kira arwah mak saya pernah ajar saya tentang bisnes jual kuih siput. Tapi lah tak jadi tokey kuih siput dan jadi ah head manager dalam okay, kuih. Okey, kuih siput arwah mak saya buat dulu ialah zaman tahun 87 uh, satu plastik aiskrim panjang tu aiskrim Malaysia tu sekupang. Okey. So kami ni orang susah kita akan biasalah dapat rancangan makanan tambahan RMT kalau orang yang bersekolah tahun 80-an 90-an mungkin dia sempat makan time tu rancangan makanan tambahan ni untuk orang, orang susah lah pendapatan yang ada lah dia punya had ukuran bawah berapa okey so bila pagi malam tu dah buat, dah packing Esok pagi saya pergi sekolah uh, saya bagi Uh, lima, pi lima belas pieces. Ha, lima belas bungkui. Ha, itulah duit sekolah. Tapi bukan semua. Okey, duit sekolah zaman tu tiga kupang. Ha, tapi orang mak saya bagi saya lima kupang. Okey. Bila uh, benda ni dah sampai sekolah, saya letak beg. Okey saya pergi jumpa seorang member nama Bip. Ha, Bip ni satu kawan baik saya lah daripada sekolah sampai sekarang. Tapi dia tak join bisnes. Nah, dia tak minat bisnes. Okey, dia kerja kerajaan kerajaan. Okey. So bila saya bagi kat dia, "Ni, hang tolong jual asad. Ha, benda ni hang tolong jual asad. aku nak dia makan. Ha, so salah satunya bila saya bagi kat dia, tak sampai setengah jam, benda tu habis. Ha, lepas tu saya habis, habis makan, saya mai jumpa dia, mana barang? Dia kata dah habis. Okey, so keuntungan ada sangit lima kupang. Satu sekupang. Okey, saya kata, "Bib, ambil kat hang dua kupang." Ha, so saya ambil sangit tiga kupang. Saya sebenarnya ambil 3 rupang sahaja. 1 tu saya bagi balik kepada rumah saya. Uh, untuk buat modai. Dulu tepung zaman tu tak silap saya lah. 1 kilo 6 rupang. Ha, mungkin lah ada yang orang ingat kan. So, benda tu lah berlaku rutin harian. Sehinggalah saya naik sekolah menengah. Saya jual macam-macam. Jual peta, jual buah jual buah remia. Uh, jual buah stoi. Uh, satu apa -apa. minit, satu minit lagi. Okay. So... Uh, so istilah ni daripada perniagaan tu kita daripada umur tujuh tahun sampai lah sehinggalah hari ni. Okey, saya berterima kasih sebab apa saya ada bukan darah perniagaan cuma kita ada minat. Uh, sebab kalau ikut dalam Islamnya 9 per 10 uh, Rasulullah berkata dunia perniagaan adalah 9 10 adalah dunia perniagaan. So saya ikut sunnah. Uh, salah satunya. Okey, uh, dalam COVID bila kita saya join saya dapat aktif lah. Uh, utama daripada pakai kancil, saya naik kepada kenari. Lepas tu, dengan uh, sebuah Mercedes. Uh, saya tak bermimpi pun sebelum ni rasa nak pakai Mercedes. Tapi dengan rezeki daripada Allah Ma'ala, saya dapat pakai Mercedes. Okay, dengan bantuan tim leader, dengan bantuan leader-leader, kawan-kawan, HP saya, apa semua. Reward saya yang saya tak dapat lupakan dalam kawai yang setakat lama dua kali saya menjejak di bumi Korea. Ha, pada tahun 2017 dan 2018. Okey, so berterima kasih kepada Korea Malaysia, berterima kasih kepada SM saya, pada tim-tim saya. Okey. So salah satunya um, nak kata berjaya salah satunya baru melangkah. Ha, bagi saya ini satu permulaan dalam kehidupan. So saya ada impian untuk go to next level, go to kepada SM, kepada GM, sama-sama juga dengan tim-tim saya yang lain. Diorang mesti ada impian. Okey, terima kasih saya punya TBB. Uh, HM Fazli, HM Hadi dan HM Jerry. Itu uh, tu salah satu saya punya TBB lah. Okey, terima kasih kepada semua. Sokong dan terus menyokong saya. Okey, nama-nama saya bagi kepada MC balik. Terima kasih HM Fendi. Okey itu dia perkongsian kecemerlangan beliau di dalam Kowe. Okey sekarang saya nak menjemput seorang lagi speaker speaker dalam speaker Kowe yang tidak kurang hebatnya dia merupakan seorang HM saya SMYS HM yang telah mengilap saya punya bakat, saya punya uh, kerjaya saya. Uh, beliau adalah uh, seorang pada dulu se seorang bekas sentral selama berkhidmat sebagai uh, sebagai seorang sentral selama 13 tahun pernah membuka restoran dan juga pernah menjadi uh, pengawal uh, keselamatan uh, ini background dia orang super kedai join kopi okey bila join kopi uh, lain pula dia punya income so sekarang kita sama-sama uh, menonton sama-sama uh, share -sama, uh, dia punya experience uh, bagaimana uh, dia mendapat pendapatan yang lumayanlah dalam kawin ni. So saya menjemput HM Mahadir. Dipersilakan HM Mahadir. Okay, hai, Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Uh, terima kasih MC yang hebat uh, Kak Ana. Okay, terima kasih. Uh, right, uh okay. Saya HM Mahathir, berasal daripada Kuala Kansa, Perak. Okay, so sekarang saya menetap di Sungai Petani dan inilah buat kawih di Sungai Petani. Lah. Okay, sebelum uh, saya buat kawih, uh, saya So, saya adalah seorang bekas tentera dan berkhidmat di dalam tentera laut selama 13 tahun tak berpincin and then selepas berhenti saya buat uh, perniagaan restoran so uh, dalam bidang restoran ni memang betul-betul mencabarlah so saya hanya dapat bertahan lebih kurang setahun lebih saja so lepas tu saya tak apa terpaksa tutup kedai lah sebab dah tak mampu nak apa ni rolling modal and then uh, selepas saya buat bisnes uh, saya dah tak ada job saya berkecimpung sementara apa ber, sementara saya dapat kerja lain saya buat uh, security lah pengawas keselamatan Okay, masa tu gaji pun dalam RM1200 saja sebulan and then uh, saya jumpa apa ni uh, Kowe, uh, saya ada terbaca dalam Kowe dalam Facebook ada kelas macam yang kita masuk sekarang ni lah hmm. dalam audience sekarang ni so saya pergi and then uh, saya dengar taklimat daripada speaker-speaker yang hebat so saya apa hati saya terbuka untuk join and then uh, masa tu saya nak join pun memang uh, fikir banyak kali sebab saya modal pun tak ada masa tu uh, so uh, apa ni uh, so saya terpaksa orang kata nak join nak masuk uh, beli apa tu? nak masuk kau itu kena bayar yuran 100 kan masa tu. So masa tu saya tak ada duit dan saya terpaksa jual TV saya untuk join Kowei. Okay, so memang rasa sedih juga lah masa tu. And then uh, saya buat kawai selama enam bulan dan income saya pun biasa-biasa saja. Saya buat tak banyak tiga biji, tiga biji setiap bulan. And then income saya pun dua ribu. So uh, saya nampak sebab saya bekas central and then saya ada disiplin. So saya gunakan disiplin tu untuk jadi team leader. So daripada situ saya jadi rekrut. Saya buat rekrut ramai orang. And then uh, lepas pada lapan bulan saya jual kawai, saya buat manager. Okay, so eh uh, daripada situlah bermulanya saya punya life eh uh, cara kehidupan saya bertukar 100% selepas saya naik manager. okay. Uh, so bulan kedua saja saya jadi manager, saya sudah layak pergi ke Europe. Uh, tempat yang tak pernah saya jangka akan pergilah. Okey, ah uh, so saya dapat banyak pergi negara, selepas balik tu saya saya berjaya lagi pergi ke Korea uh, melalui trip Kowei. Okay. So balik pada trip, uh, so saya berjaya lahirkan seorang manager dalam masa tiga bulan saja, iaitu H&M Jerry, saya punya TBB. Okay. So daripada income saya RM2,000, daripada RM2,000 uh, terus lonjak RM20,000 sebulan. Uh, hanya dalam masa empat bulan jadi manager. Okay. Uh, so di sini uh, impian saya sebagai manager, saya nak lebih ramai uh, orang join saya dan saya akan guide untuk diorang capai apa yang diorang nak, uh, impian diorang. And then uh, apa ni harap dapat uh, lahirkan lebih ramai lah orang berjaya. Okay, thank you. Okay, terima kasih HM Mahathir. Uh, gitulah pengorbanan seorang uh, seorang wira ya dalam Konkowe ni. Banyak benda yang kita kena korbankan. Tapi alang-alang orang kata menyelup kasam biarlah sampai ke pangkal lengan. Akhirnya kita mendapat uh, apa ni mendapat input yang kita tak sangka sama ni. Okey, terima kasih kepada HM HM yang hebat-hebat. Okey, di sini saya akan uh, apa ni, ada satu lagi speaker HM yang hebat juga iaitu uh, dia sebenarnya seorang pada mulanya sebelum join Coway uh, uh, beliau seorang uh, yang buat insurans. Okey, jual insurans. So bertugas di Singapura. Kemudian ambil keputusan uh, join Coway. Okey, kita akan dengar serba serba panjang dia punya server sikit, dia punya bio data iaitu uh, seorang uh, HM anak didik daripada HM Mahathir juga uh, Tah dia? Uh, ini dia dia HM Jerry Silakan HM Jerry Terima hey, kasih saudari penjara majlis Baik, right, selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua insan-insan yang hebat dan juga bakal digelar jutawan tidak lama lagi Alright, so sekian lama saya tunggu nak berjumpa dengan excited dengan teruja sangat nak jumpa Uh, anda semua yang hebat-hebat di kalian dan juga okey saya uh, sebelum saya mulakan saya cuma nak terangkan latar belakang saya sebelum saya join Covid Alright, seperti uh, mama Kowi, mama Kowi, mama Kak Hana yang dulu uh, yeah. ya, perkenalan diri saya tu saya cuma nak terangkan sebuah sedikit lagi saya nak tambah sedikit lagi latar belakang saya sebelum saya join Covid Alright, saya join Covid pada tahun Uh, bulan 4 tahun 2018 So sebelum tu saya berkhidmat di Singapura sebagai auxiliary police officer dan juga buat, uh, buat insurance buat insurans sambilan Alright, so masa tu memanglah gaji saya Lebih kurang orang kata nak capai lima, I mean, lima ribu ataupun disebut uh, lebih daripada lima ribu ni bukan senang Okay, nak capai lima ribu tapi masa kerja dekat Singapura nak dapat lima angka senang Tapi apa yang saya orang kata pun saya menjalani I mean, kerjaan saya dekat situ yang saya menyesal sebab saya nak mas spend masa okay? Jadi nak spend masa dengan family Memang bukan senang nak spend masa dekat sini Sebab kita tak ada family dekat situ Lagi-lagi kita meninggalkan family kita Kita pergi jauh okay? Untuk berkhidmat dan juga mencari uh, duit untuk menampung kos perbelanjaan Lagi-lagi komitmen -lagi yang sangat tinggi ni kan So terpaksa lah saya kan, Terpaksa saya merelakan diri saya Ke Singapura untuk berkhidmat dan juga bekerja Mendapat income yang cukup banyak Walaupun cukup banyak, tapi nak tidur, nak rehat, memang tak ada time spend dengan family. Memang tak ada masa kita spend. Memang menyesal dekat situ. Alright, dan juga saya, okay, decided, okay, saya decided untuk balik ke Malaysia dengan uh, cari peluang yang amat bagus dan juga datanglah Hisham Mahathir, saya jumpa dia. Okey, dia propose pada saya. Dia kata, "Kowe ini Jerry nak dapatkan income yang cukup bagus. Ini dia peluang. Ini dia tempat, ini dia platform cukup bagus bagi Jerry." Okey, saya mula-mulanya tidak agak-agak nak join. Tidak agak-agak saya nak join sebab tidak. saya tak percaya sangat. Benda yang awak sebut 5000 10 ringgit sebulan ni memang bukan senang kita nak dapatkan. Tapi saya tak perasan kowe ini boleh buat. Okey, sebelum tu saya cuma nak test sebab apa yang Hashim Adi, Hashim Sayyid, Hashim Sayyid kata Okay, Jerry buat 3 unit dia akan dapat RM2,000 Saya tak percaya Alright So pada, bulan 4 2018 Saya join 2 bulan, 4 Saya dengan uh, Dengan cepatnya Tak sampai di Norway Saya dapat cari 3 unit Saya sambil Okay Dan saya Selepas itu tak buat kerja Saya tunggu pada 20 hari bulan 5 Sebab gaji kuih Adalah pada 20 hari bulan 5 Alright So 20 hari bulan 5 Saya tekan bank Tak masuk lagi Sebab tak selesai 20 hari bulan 5 tu Jatuh pada hari Sabtu Ataupun Ahad sebab kaji saya main bank Okay, panel dengan si uh, COVID ni adalah CIMB Alright, saya tak jaya. So, masuk pada 22 hari bulan Saya pergi tekan lagi Tengok-tengok, pagi tu tak masuk lagi Alright, tak jaya dah ha, Ni ada orang kata Ni confidence ni saya dah confident level saya dah turun dah Okay, masa tu juga saya call Ah macam kata memang kuih ni saya rasa taklah orang boleh buat sebab tak ada pun yang hasil saya dapat saya buat tu. Okey lepas tu dia kata sabar dulu Jerry sabar dulu. Okey cuba tekan balik dekat ATM mesin ni selepas pukul 3. Okey, saya tunggu je tak apa. Okey, ni last chance lah. Macam Adil kan Eh? Okey, last chance. Kalau tak dapat juga, saya akan resign terus. Haa, ah, ini yang saya sebut pada dia. Alright. Setelah, selepas tu, pukul tiga, saya pergi juga bank. Saya tekan, tengok-tengok ada gaji pertama saya. RM2,018. Ah, ha, 2018 ringgit dan 70 sen gaji pertama saya. Baru saya percaya saya kata HM. Saya nak jadi macam anda. Apa rahsia sebenarnya? Apa yang orang kata apa? Apa jalan sebenarnya? Dia terkejut tengok saya. Dia muka saya, "Eh. Betul ya jadi nak jadi manager?" Ya, saya nak jadi manager. Dengan apa yang dia ajar saya, apa yang dia memang guide saya, saya mula-mula buat rekrut. Okey, memang dia tunjuk saya, dia guide saya sampai lah saya boleh buat naik manager masa bulan, right? dalam masa 3 bulan. Alright, dalam masa 3 bulan saya naik manager dan juga rekrut sebanyak HP yang mana boleh Alright, sampai like, saya boleh capai impian saya dan memiliki kereta impian saya BMW 5 Series dalam 3 tahun Alright, so pada masa akan datang saya nak melahirkan banyak okay, leader-leader dan juga anak buah yang akan digelar sebagai jutawan tidak lama lagi dalam grup saya dan juga inilah impian saya yang cukup bagus sebab saya nak melalui orang niat saya saya nak melalui orang yang memang susah lagi-lagi keadaan MCO ni dan juga pada masa akan datang saya uh, impian saya juga saya nak apa macam kata apa saya nak uh, banyak HP banyak leaders dan juga uh, apa kata nak beli lagi aset dan juga kebebasan kewangan so financial free orang katanya tak adalah hutang lagi kan kita ada cash kita tengok kita tak kita tak pandang price tag beli barang banyak terus Alright, saya nak createkan situasi itu pada masa yang akan datang So itulah impian saya di Kekowi dan juga jadi kita dekat covid. Alright inilah peluang bagi untuk kita semua. So saya harap rakan-rakan sekalian ikut sekali kita bergabung tangan kita sama-sama menjalani ujian ini dan juga akan berjaya pada masa akan datang dan ke puncak kejayaan. Sekian terima kasih. Saya serahkan mic kepada saya serahkan uh, kepada uh, saudara saudari pengacara. Thank you. Terima kasih SK Jerry. itu dia kata-kata semangat kita dengar apa kita rasa ah. macam terbakar bakar rasa. Ah ya. Awak dia, okay. Ma masa Aura, dia masa okay. kita dah... ambil, tak ambil. Masa垃圾 okay. ni. Okey. Ah uh, oleh itu saya ah uh, okey saya menutuplah untuk untuk hari ini dan saya harap uh, audiens semua akan pertimbangkan sama ada ingin meneruskan hidup yang biasa-biasa atau menjadi insan yang luar biasa. Terima kasih. Ok, habis. Komen, komen. Uh, grup ni eh, grup yang keempat. Oh, lama ni. Dia orang bercakap ni. Saya nak berhentikan, tak sampai hati. Sebab lama sangat. And, uh, tapi saya komen secara ringkas saja. sebab masing-masing uh, uh, penceritaan tu banyak benda yang nak diceritakan. Okay. So overall okay cerita tentang impian ni sebab memang saya faham you banyak point nak bercakap kan right? so so masing-masing memerlukan penceritaan yang panjang but kita hanya ada masa yang singkat so cerita uh, secara point sebab kita nak tengok uh, the way you present itu saja Okay, so uh, dari segi MC Uh, Puan Rohana And suara Lancar Bagus Suka senyum Ya ini satu contoh Yang yang uh, Maksudnya you dah biasa Bercakap Cuma uh, uh, Bagi pergerakan tangan And then eye contact Mata Dengan audience Itu saja uh, Lain dari segi keceriaan Itu dah memang ada So tak ada masalah Okay uh, Fendi uh, Mr. Fendi Ya eh ah uh, Mr. Wendy macam saya kata tadi kamera jangan terlalu dekat eh ah uh, nanti bila next buat presentation make sure you set up tu dulu kan ah uh, ni okey dari segi cerita tu memang sedap uh, cuma bila you ada hanya masa 2 atau 3 minit so you kena adjust you punya cerita uh, kepada point yang utama sebab cerita tu you dah sedap dari awal you susah macam mana you nak mula uh, belajar berniaga and then nak relatekan dengan Coway tu kena cepat dia punya Ha uh, tu kan. Ha uh, so lain tak ada masalah uh, sebab cerita tu okey dah memang okey uh, cuma masa tu tak panjang uh, so you tak boleh nak ni. Okey, terima kasih Tania. Uh, Encik Mahadi, Mr Mahadi. Okey. Uh, cerita tu buat saya nak dengar. Tambah lagi lagi body language ha uh, yang kita belajar ni body language itu saja. Cerita suara saya dengar jelas tak ada masalah uh, Sebab tu bila kita sebagai audience kita akan tertarik bila orang tu bercerita, saya nak tahu apa lagi dia nak cerita? Ha, macam you cakap tadi, saya nak tahu apa lagi lepas ni. Apa lagi? Cuma be more dramatic dengan ada body language. Ah, ha, and then ah ha, Yang tu okay. And so tak ada masalah. Cerita tu bagus. Okay. And then uh, Mr. Jerry. Eh? Saya suka energy saya suka suara yang sedap Suara tu sedap Memang suara uh, seorang presenter Suara seorang speaker uh, Cuma jangan terlalu laju Saya faham you nak kejar masa So bila dapat task yang macam ni So buat cerita ringkas saja Macam saya kata tadi Kita bukannya dalam situasi yang sebenar You nak cerita semua kan uh, So try uh, belajar cakap sebuti-sebuti Dan you kena ada pause teknik yang Kita ada belajar pause teknik tu Berhenti sekejap Kan? Ha, so memang saya faham Situasi tu nak kejar masa Tetapi kena ada post teknik sekejap ha, Sebab cerita you complete You ada cerita pasal impi, uh, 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 Sejarah you macam mana And then apa yang you capai Dan apa impian you dalam kobe ha, So overall Grup ni saya bagi uh, Tiga setengah bintang <laughs> Tiga setengah <laughs> Tiga setengah sikit lagi nak empat Sebab masa banyak lebih okay? Satu, bukan. okay Kita ada lagi satu grup betul Kita ada satu grup lagi eh Kan? Ya, ya, satu grup ni. Ya. Okey, sebelum grup yang keempat ni, duduk tegak-tegak sikit. Duduk tegak-tegak sikit sebab kita dah nak habis dah. Okey. Duduk tegak-tegak sikit, senyum dulu. Okey, tangan kat dada. I'm the, I'm the best. I'm the best. I'm the best. I'm the best. I'm, I'm the, the best. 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 Okey, senyum dulu. Angkat tangan. Okey, selesai. Tangan, selesai tangan. Okey. Ha, goyang-goyang-goyang kepala. Okey. So, grup yang kelima, tajuk dia apa? How to start in this business? Oh, lagi senang. Paling senang. <laughs> okay. Okay, ya, boleh start? Ya? Okay. okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya ucapkan terima kasih dan tanya kepada anda kerana memberi peluang untuk diri sendiri dalam datang ke sini untuk mengambil peluang. Alhamdulillah. Ha, so, uh, saya tak mahu membuangkan masa. Saya nak menjemput kita punya speaker kita pada hari ini ada empat speaker. Ha, empat speaker yang sangat-sangat hebat yang tak pernah anda tengok sebelum ni dah berjaya di sini. So saya tak mau membuang masa, saya nak menjemput speaker yang pertama kita iaitu Mr. Zahrain. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tan Chan Hao and Vanakum. Selamat datang semua. Okey, terima kasih. Sebelum tu, kita ingin uh, mengucapkan uh, jutaan terima kasih kepada kita punya MC pada hari ini. Okey, yang uh, semangat, yang begitu semangat, excited dia. Okey, untuk bersama dengan kita untuk menceritakan macam mana, macam mana nak buat COVID, mulakan bisnes di dalam COVID ini. Sebelum tu, kita tepukkan tangan dulu untuk diri sendiri. Tepukkan tangan semua untuk diri kita sendiri. Jom kita nak tengok siapa dia yang tak tepuk dekat dalam ni. Okay, so macam mana nak mula buat bisnes di dalam Kuwait Siapa yang nak, siapa yang nak cuba type nak, saya nak tengok Siapa yang nak cuba type nak, kita nak tengok Yang mana, yang betul-betul nak buat bisnes di dalam Kuwait ni Saya ada tip, Oh, ramai yang nak dekat sini eh Okay, saya so Adrian, okay, dah ramai yang memang nak tahu macam mana nak buat Kuwait Okey, simple saya. Si kita nak bagi tip dekat anda. Dekat dalam korea ni, kalau anda nak buat korea, anda kena ada tiga. Kena ada, kena buang. Bukan kena buang tiga benda ni. Yang pertama, anda kena buang. Tiga M. Okey, M yang pertama ialah malas. M yang kedua ialah malu. M yang ketiga ialah mengada-ngada. Benda ni tak perlu ada dekat dalam diri kita. Kalau anda nak buat kawai, anda nak berjaya dekat dalam kawai, benda tiga-tiga ni tak perlu ada dekat dalam diri anda. Okey? Dan macam mana nak start buat kawai? Mudah saja. Okey, anda perlu follow flow yang telah kawai ajarkan. Flow macam mana nak berjalan hanya ikut dalam satu perjalanan. InsyaAllah anda akan berjaya dekat dalam kowe ini. Yang anda boleh buat kowe ini adalah sebagai satu batu loncatan untuk kejayaan diri anda. Macam mana kita nak menyeberangi salah satu sungai kalau kita tak ada batu loncatan. Inilah batu loncatan untuk anda untuk berjaya untuk menyeberangi sungai itu. Okey, dan kita tak nak buang masa, saya pun nak short and simple dekat sini. Kita nak buat penceritaan bagaimana uh, bisnes di dalam KOWE ni anda boleh percaya. Kita dah tengok ramai-ramai dekat luar sana yang buat KOWE. Income-nya beribu-ribu ringgit. Income-nya berpuluh ribu ringgit. Income-nya mencecah ratusan ribu ringgit setiap tahun. Very simple. Mudah saja. So anda perlu follow kami. Anda perlu ikut apa yang harus telah company adakan untuk anda. Itu yang saya nak sampaikan untuk anak semua yang berada dekat dalam kita punya meeting pada hari ini. Alhamdulillah cukup ramai ni, cukup ramai yang nak tahu macam mana yang nak uh, nak mula untuk bisnes kue. Okey, jom saya nak serahkan kembali kepada kita punya pengacara majlis yang begitu hebat sekali yang telah mencirikan hari kita pada hari ini. Okay, beri tepukan tangan juga kepada kita punya MC. Oh, sangat-sangat energi. Thank you kepada H, uh, Okay, so saya teruskan dengan kita punya speaker yang kedua. Ha, nak menjemput HM Hidayah. Okay, kita bersiapkan HM Hidayah. Okay, terima kasih MC untuk hari ini sangat-sangat luar biasa dia punya semangat kan dan terima kasih uh, a saya hari ini yang share tadi okey nak buat bisnes kena ada semangat dan usaha betul betul tak betul eh okey nak ubah hidup nak capai impian nak bantu keluarga nak settle hutang nak bantu ekonomi keluarga nak nak itu nak ini semua nak dalam bisnes ni kita semua nak tapi tak cukup dengan semangat saja Ingat, tindakan mesti seiring dengan matlamat Action untuk capai sesuatu Matlamat, betul? Betul ke? Okay, so nak buat sesuatu ni Kena buat sungguh-sungguh oh. Tak nak buat, tak payah buat Kalau hang start cakap tak boleh Hang akan cari seribu satu alasan Tapi kalau mulut hang cakap boleh Hang akan cari seribu satu jalan Saya tamatkan speak saya hari ni Dengan lontaran semangat, semangat, semangat Terima kasih Oh. Cukup semangat saya dah rasa naik darah ni. Macam rasa lala ni juga nak main buat kuih ni. Oh, yang ni baru dua speaker. Kita dengar yang speaker yang ketiga pula. So, saya tak membuang masa nak jemput. Kak Ros. Mana Kak Ros? Assalamualaikum. Alhamdulillah. Semangat, semangat, semangat. Saya sahut cabaran anda. Baik, tanpa membuang masa, jom ikut Kak Ros pula untuk selami bagaimana anda nak mula dalam kerjaya di dalam kuih. Senang saja, ikut 3C. Apa dia 3C? Very simple. Change my life. Change your life. Buang, jadi yang terbaik, jadi hebat. Yang kedua, change your friend. Change my friend. Cari kawan-kawan yang positif untuk memberi anda semangat supaya berjaya di dalam apa jua yang anda ceburi di dalam kuih semestinya. Hmm. Dan yang ketiga, change our routine. Change my routine. Dulu anda bangun pagi, tak ada apa. Tak ada matlamat yang anda nak guna. Sekarang anda bangun pagi, anda ada matlamat yang hebat. Anda nak berjaya. Anda nak berjaya demi masa depan anda. Betul tak semua? Kalau betul, tepuk tangan oh. sikit. Baik. Saya pun tak nak buang masa. Saya nak akhiri dengan uh, ucapan-ucapan saya hari ini dengan kata-kata anda hebat saya hebat semua hebat betul tak betul oh. Baik, kita serahkan kembali kepada MC kami yang paling hebat siapa lagi bukan MC paling wow wow fuh memang hebat MC kita punya speaker ni baru tiga hangpa nak dengar speaker yang keempat ni ha kalau apa nak tahu, speaker yang keempat ni dia income dia dah lebih 20,000 dalam KOWE Ha dah lama dah dalam KOWE, So tak mau membuangkan masa. Okey. Nak tahu siapa dia? Cuba teka. Ha yang ni lah satu-satunya manager yang paling cantik dalam kita punya KOWE, dalam kita punya group. Okey, tak mau membuang masa. Saya nak menjemput HM Miss Ong Hoi Chin. Terima kasih kepada MC yang hebat hari ini. Oh, thank you Ije Pali. Uh, wow, hebatnya perkongsian atas top top leader yang banyak memberi manfaat kepada kita hari ini. Bali uh, bagi tepukan gemuruh kepada semua uh, leader leader. Okay. Uh, nama penuh saya Ong Hui Jin. Lebih dibeli geraran sebagai Miss Ong ataupun Ong. Perkataan Ong dalam Chinese kan, kami bermaksud membawa nasib baik kepada orang keliling. Sebab itu nama saya senang diingati oleh orang ramai. Saya berasa sangat bangga kerana diamanahkan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan sedikit sebanyak bagaimana memulakan kejayaan uh, di Kowei. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, setiap perniagaan kita memerlukan modal yang tinggi kan? Uh, dan kita kena buka kedai, kita terpaksa simpan stok, uh, kita membuat penghantaran dan sebagainya. Tetapi di Kowei, anda tidak perlu buka kedai, anda tidak perlu simpan stok, anda tidak perlu membuat penhantaran. Ha, anda pe, tak perlu ambil risiko yang sangat tinggi. Um, Hello, ada suara. Okey. Um, uh, bersamaan dengan Kowe, cuma perlu mengeluarkan modal yang serentak seratus dua dan boleh memulakan perniagaan bersamaan dengan kita. Oh, uh, jom setai tim kita sekarang. Kami berjanji akan membimbing anda ke puncak kejayaan. Sekian terima kasih Saya serahkan kepada MC hebat kita hari ini Thank you Sangat-sangat oh, hebat Kita punya empat-empat speaker kita hari ini So yang pertama tadi kita rim, Kita flashback balik Yang pertama tadi berkaitan dengan uh, Kita buang perasaan malas Buang perasaan malu Buang perasaan mengandang-andang Lepas tu masuk lagi tadi dengan semangatnya Dengan Change your life Change your friend And change your uh, People lah Okay So Tahniah Tahniah pada anda semua Yang Datang hari ni So dengan Apa yang anda dapat sekarang ni Kalau anda tak mula sekarang Tak ada siapa yang akan Boleh mulakan diri anda So Tak membuang masa Okay Saya ada satu uh, Satu satu apa ni? Ah lama satu, ah, satu bukan pantun lah. Selalunya depa bagi pantun. Okey. So depa selalu bagi pantun. Saya tak mau bagi pantun tapi ini adalah kata-kata hikmat. Kalau anda tak tak uh, ah, tak ambil tindakan sekarang, anda akan menyesal seumur hidup. Okey. So satu kata-kata ni cuba ingat eh. Seribu perjalanan bermula dengan satu langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Okey? Kalau anda rasa beat dekat hati anda, inilah saatnya, inilah masanya cari anda punya sponsor. Daftar sekarang dan jangan tunggu lagi. Okey, so kita jumpa lagi pada minggu depan. Kalau insya Allah panjang umur, murah rezeki. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Aku salah. Okay. Oh, lain macamlah grup ni. Grup ni dia bonus lebih. Oh, hari ni kan? Okay. So uh, saya cepat-cepat kan. Okay, tanya. Eh. Uh, pertama sekali saya ucapkan daripada saya. Tanya. Uh, you all buat satu kerja yang cukup bagus. Buat satu preparation yang cukup bagus. And so uh, untuk grup ni. Uh, saya sentuh daripada awal tajuk dia how to start how to start okey yang pertama sekali MC MC eh uh, MC kita pengembisa Fazli Fazil kan okey a uh, okey ini ada satu watak MC yang baik kan watak ceria yang uh, watak yang gila-gila kena ada sikit kan uh, so bukan gila terus gila-gila uh, uh, yang yang ceria ha, Itu sebenarnya peranan MC Yang boleh bawa suasana Itu cukup Cukup baik Dan Apabila Saya suka bila MC Bila ambil balik uh, uh, Peranan MC Selepas speaker Dia akan mulakan dengan Wah cukup Cukup hebat Wah Ini yang kita ah. Ha. So itu sangat bagus And Supaya uh, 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 You memuji speaker itu tadi Okay So tahniah saya ucapkan kepada MC Bagus Okay seterusnya uh, Mr. Zaharin Okay, Mr. Zahirin. Okay, And, bagus. And saya rasa you ada experience uh, bercakap. And so saya tak nak uh, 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 sentuh banyak. Dari segi body language bagus. Saya suka bila you mulakan straight forward terus cakap intonasi. So yang yeah, ini contoh intonasi yang bagus. Okay, you punya suara sedap. And, so so uh, uh, You kena biasakan je lagi. Selalu buat. And then masukkan isi cerita. So dari segi asas dia, you dah ada. Memang bagus. And so saya puji yang ini. Memang bagus. Okay seterusnya, uh, Hidayah. Hidayah. Mana Hidayah? Ah. Kak duduk dalam kereta eh. Duduk dalam kereta eh. Saya tadi line tak ada. Line teruk. Oh. Berapa kali kalau sebab masuk, saya, kalau masuk tu. saya. Sebab saya takut semangat sangat tu takut kereta bergerak sendiri. Uh, so uh, so tu yang kena kan. So energy bagus. Walaupun you punya ayat ringkas, cuma cuma you uh, banyak gunakan apa penuh apa tadi kita panggil uh, rise first ni penumbuk ni uh, kurangkan. Hanya ujung-ujung bila you kata ayat yang power tu okey. Uh, tapi ada saya tengok tadi awal-awal you ada guna juga uh, ni syukur. So, ah uh, Energy power. so but, saya tengok energy yang ini power. Maksudnya you all memang dah boleh bercakap dah. Energy tu saya suka. Kan bagus. Macam saya kata tadi saya uh, saya teruja dengan perkongsian. So Tania, Hidayah. Uh, Okey seterusnya uh, Kak Ros. Mana Kak Ros? Okey. Antara semua 30 orang. Eh, 27 orang, 30 orang. Kan. Uh, saya nak puji ini antara yang saya tengok keseluruhan dia uh, bagus. Bagus eh, Kak Ros, eh, saya ucapkan tahniah keseluruhan dari segi uh, pertama saya saya tulis kat sini emosi. So emosi tu bagus. Dari segi eye contact bagus. Dari segi intonasi naik turun naik turun okey bagus. Dari segi uh, body gesture yang ini satu contoh yang complete Body gesture penggunaan tangan atas bawah Iaitu bagus, okay And then uh, yang tu Sampai saya rasa Kalau saya ni seorang uh, prospek Saya rasa nak join uh, Faham tak? So membuatkan kita rasa macam uh, Iaitu Cuma uh, Keseluruhan Ramai orang banyak guna perkataan Saya tak nak buang masa lagi Saya tak nak buang masa lagi Saya tak nak buang masa lagi So lagi banyak you ulang perkataan tu Sebenarnya lagi banyak you buang masa Yeah. So, jaga eh Tak kiralah MC ke speaker ke Perkataan So, saya tak nak melengahkan masa lagi So, saya tak nak buang masa lagi Sekali, okay But, jangan repeat banyak kali So, tanya Kak Ros Bagus Okay Seterusnya uh, Miss Ong Miss Ong, perceritaan Okay Bagus Mahikan eye contact Itu saja Sebab saya faham You baca nota Bila you baca nota Eye contact you kepada buku And So, uh, mahikan uh, Tengok buku Tengok kamera Tengok buku Tengok kamera Macam kita kata tadi And so overall okay Tak ada masalah uh, Senyum pun okay uh, Jangan malu-malu nak senyum Senyum je habis Okay Itu bagus Okay uh, MC Penutup tadi Okay MC dah bagus. Orang dah climax tau. Orang dah tak boleh tahan dah. You dah bagi satu kata-kata motivasi yang bagus. Terus habis. Jangan nak sambung lagi. Jangan nak sambung lagi. Itu je. So, orang dah tak boleh tahan nak bayar duit tau. Dah nak bayar duit, you sambung lagi. Orang dah nak bayar duit, you sambung lagi. So, MC penutup. Bila you dah pergi pick dengan motivasi yang bagus. So, habiskan dekat situ. So, orang rasa keluar dengan energi yang sangat-sangat bagus. So, overall group ni saya bagi lima. Lima bintang. <laughs> saya bagi lima bintang. <laughs> nah, okay. So okay kita dah nak habis. Uh, kita dah nak habis. Uh, so kita nak ada sikit slide lagi yang terakhir. Okay saya nak share screen kat sini. Uh... Uh, okay so duduk tegak-tegak. Duduk kita hmm. nak habis dah. Terbaik, terbaik, terbaik. Kita dah nak habis dah. Okay. Tahniah. Uh, pertama sekali saya nak ucapkan uh, tahniah kepada anda semua. Dua nak habis so sorry Kita dah ambil masa lebih sikit 20 minit Sebab kita tadi uh, Drag sikit Okay Duk tegak-tegak sikit Semua duk tegak-tegak sikit Okay So senyum Senyum dulu Okay uh, uh, Cakap uh, Kepada kawan-kawan semua uh, Tahniah Kerana Menjadi seorang Presenter yang baik uh, Tahniah Kerana menjadi seorang Presenter yang baik Eh so saya ucap kata ni aku ada semua semua orang bagus dan uh, macam kata-kata ni semua orang bermula daripada kosong That semua orang bermula daripada kosong bukan kerana ada bakat tak semestinya orang yang ada bakat saja boleh menjadi seorang presenter yang baik sebenarnya hanya latihan yang berterusan latihan yang berulang kali akan menjadikan anda seorang presenter ataupun speaker yang baik so hari ni sebelum kita habis so saya nak uh, saya nak Uh, kita uh, buat checklist. Ah ini saya ada uh, highlightkan 30 checklist di dalam public speaking. So apa yang kita belajar selama tiga sesi uh, menghampiri saya rasa keseluruhan 7 ke 8 jam uh, sesi yang kita uh, uh, belajar pada uh, 3 hari ni. Okay. So yang pertama ni checklist saja. Yang pertama bersedia awal, yang kedua Uh, testing maksudnya uh, kita test mencuba dulu sebelum kita uh, melakukan live okey uh, yang ketiga point dia adalah komunikasi dengan audience Okay. pembukaan kena power 2 minit pertama yang kena power gunakan nota untuk rujukan anda yang keenam jangan terikat dengan slide anda jangan terlalu terikat dengan slide anda Buat latihan berulang kali. Yang ke-8, sentiasa calm down, sentiasa relax, sentiasa bertenang. Okay? Yang ke-9, tips dia pilih audiens yang positif. So, bila you bercakap, you ber, selalu berhubung ataupun berinteraksi dengan audiens yang positif. Okay? Yang ke-10, teruskan. Walaupun anda buat silap, bila anda rasa anda terbuat silap, jangan takut, ambil nafas dan teruskan sahaja. Okay? Audiens akan faham. Yang ke sebelas, gunakan bahasa yang mudah. Ini adalah summary yang kita buat. Yang ke belas, be yourself. Jadi diri sendiri. Jangan terlalu nak ikut-ikut cara orang. Tetapi you ada cara you sendiri yang baik. Okay? Sentiasa senyum. Saya rasa ulang perkataan senyum ni lebih seratus kali dalam presentasi saya. So, sentiasa senyum. Buang habit perkara-perkara yang negatif. Gunakan ayat-ayat yang power. Yang keenam belas banyakkan memuji audience, banyakkan tiap audience lahnya audience hari ini hebat, audience hari ini bersemangat, audience hari ini positif, okay? Suara uh, uh, sorry yang ketujuh belas bertenaga, energy kena power. Kalau you bercakap satu jam, you bercakap dua jam, you bercakap tiga puluh minit pastikan energy anda pada tahap yang tertinggi. Uh, suara kena jelas, intonasi, visual, audio anda kena jelas komunikasi dua hala sentiasa berinteraksi dengan audiens. Dalam situasi online macam kita punya presentasi hari ini, banyak kaedah yang kita dah belajar bagaimana kita nak komunikasi dua hala. Okay? Body language yang sesuai kita dah belajar, body gesture, body posture, ingat. Dan ke-21, rules of three. Uh, hari ini saya tengok rata-rata bila bercakap banyak menggunakan point point form bagus uh, root of 3 uh, yang ke-22 uh, penutup yang berkesan maksudnya ayat-ayat motivasi yang berkesan uh, yang ke-23 jangan bercakap isu sensitif okey yang ke-24 uh, ada selitkan sense of humor eh sense of humor supaya people rasa happy make people feel good. Yang ke-25, make people feel good. Ingat tuan, kita di dalam bidang jualan. Bila orang suka dengan kita, orang akan buat belian dengan kita. Bila orang rasa happy dengan kita, orang akan ikut kita. Bila orang rasa selesa dengan kita, orang akan percaya pada kita. Okey. 26, jangan syok sendiri, pastikan anda ada feedback dengan audience. Okey yang ke-27 merendah diri tetapi jangan terlalu merendah diri okey yang ke-28 eye contact Pastikan bila kita buat presentasi, mahupun online atau mahupun offline, pastikan eye contact kita dengan audience. Itu yang penting. Yang ke-29, ucapan terima kasih. Ulanglah, ucaplah perkataan terima kasih banyak-banyak kepada semua. Kepada audience, kepada pemimpin anda, kepada rakan-rakan perniagaan anda supaya anda sentiasa rasa dihargai dan audience akan rasa dihargai. Dan yang ke-30, buat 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 beribu kali. So ini adalah 30 uh, list ataupun 30 checklist uh, selama kita belajar yang uh, 3 hari mungkin kita tak dapat uh, buat secara praktikal lebih panjang sebab kita terhad secara online. So uh, mungkin kalau ada uh, kesempatan yang uh, akan datang uh, insyaallah Kan? kita mendoakan supaya uh, akan cepat habisnya pandemik kita dapat uh, belajar lagi lebih banyak. Okey, rahsia utama menjadi presenter yang hebat. Rahsia utama menjadi seorang speaker yang hebat. Rahsia utama untuk menjadi seorang jurucakap yang baik adalah belajar, berlatih, buat. Belajar, berlatih, buat. Belajar, berlatih, buat. buat. Buat, buat dan buat itu saja. Hari ini tontonan puan, puan belajarlah lama mana. Tapi kalau anda tak mulakan untuk buat, kalau anda masih lagi rasa takut untuk mengendalikan morning meeting anda sendiri, anda masih takut lagi untuk mengendalikan anda punya group leaders meeting sendiri sampai bila-bila anda tak akan pandai. You tak akan uh, boleh pandai selagi you tak buat. Belajarlah teori macam mana. Datanglah kelas macam mana. Hebat sekalipun. Tetapi kalau kita tak mulakan you punya presentasi sendiri sampai bila-bila anda tidak akan tahu anda punya salah kat mana. Anda tidak akan tahu anda punya lenggok macam mana. Anda tidak akan tahu apa feedback audience macam mana. So saya yakin. Saya yakin dan saya sentiasa mendoakan semua yang hadir, lebih kurang tiga orang audience yang hadir hari ini peserta-peserta pemimpin-pemimpin di Kowe ini semua orang boleh melakukan presentasi anda dengan sendiri dengan baik dengan syarat belajar buat berlatih buat berlatih buat dan berlatih itu saja okey buat banyak kali buat presentasi kali pertama mungkin anda akan rasa takut buat kali kedua anda rasa gagap lagi buat kali ketiga mungkin ada yang kurang tapi kalau anda dah buat beribu kali beratus kali berpuluh kali saya yakin anda pasti akan menjadi seorang speaker ataupun presenter yang baik. Saya ucapkan tahniah kepada anda satu tempukan yang paling-paling gemuruh untuk diri anda kerana anda berada di kelas public speaking uh, sehingga saat ini. Sa saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda. Uh, so, uh, rasa uh, bersemangat sebenarnya. Rasa bersemangat. So, kita pun dah ambil masa anda lebih. Uh, saya ucapkan uh, terima kasih kepada anda semua. Uh, saya nak, uh, sekejap ya. Eh. Uh, saya nak uh, tengok muka anda. Sekejap. Uh. Okay. Tengok muka sikit. Okay. Uh, okay. So, uh, bagi energi sikit, bagi energi sikit sebelum habis, uh, uh, boleh bangun tak? Lah. Bangun boleh tak bangun? Bangun boleh tak bangun? Bangun bagi exercise sikit. Ha, nah, exercise sikit. Okay, tak payah bangun lah. Takut ada yang setting dia dah salah kan? Okay. And, uh, so, uh, uh, Energy uh, semangat yang uh, anda uh, bagi kan? Uh, dalam musim-musim pandemik ni uh, Uh, energi yang baik, semangat yang baik pada anda semua. Okey, saya ucapkan tahniah lah. Saya ucapkan tahniah. Sebenarnya sebenarnya banyak lagi yang kita boleh kongsikan akan datang dan saya mengharapkan sejujurnya daripada saya saya mengharapkan saya nak lihat anda buat presentation dengan baik selepas ini. Uh, sekurang-kurangnya anda dapat belajar sesuatu, anda dapat buat presentation saya yang baik. Okey. So uh, Selama tiga sesi ni, saya minta ampun, minta maaf kalau ada terkurang daripada saya. Saya minta ampun, minta maaf kalau ada tersalah cakap kepada anda yang mungkin uh, tersalah bagi kepada anda saya minta ampun minta maaf uh, so saya nak habiskan uh, cerita ataupun uh, kos ini dengan cerita motivasi yang selalu saya cerita kepada anda cerita tentang uh, uh, seekor helang okey cerita tentang seekor helang seekor helang ini tuan-puan dia ada jangka masa hayat dia 70 tahun okey 70 tahun Okay, dalam masa 70 tahun seekor helang ini dia melalui proses yang sangat-sangat menyakitkan sebab bila seekor helang ini bila umur dia 30 tahun okay, dia tidak mampu lagi untuk mematuh ataupun uh, untuk uh, membahar mangsa dia so apa sang helang ini kena buat dia kena pergi di puncak bukit Okay, dia kena pergi di puncak bukit dan melalui proses yang sangat-sangat menyakitkan. Apa dia kena buat? Dia kena patuk dekat batu dia punya paruh dia. Dia kena patuk dekat batu paruh dia. Dan apabila paruh dia pecah, dia akan tunggu sehingga tumbuh paruh dan dia punya taring yang baru. So apa jadi kepada helang ini? Apabila dia punya senjata dia tumbuh baru, dia mampu lagi hidup sehingga 70 tahun. So cerita seekor helang ini sama seperti hidup kita. So apabila kita ini tidak mahu melakukan perubahan seperti seekor helang, pilihan yang dia ada hanyalah dua, sama ada hidup ataupun mati. So bila dia buat keputusan untuk terus hidup, dia kena melalui proses yang menyakitkan. Sama juga seperti diri kita dan diri anda semua. Kalau hari ini anda tidak ingin proses yang menyakitkan dalam hidup kita. Tak mungkin anda akan berjaya. Sama macam hari ini, lebih kurang 8 jam anda belajar, mungkin proses itu agak menyakitkan dan proses pembelajaran itu agak menyusahkan. Tetapi kalau anda dapat lalui, anda akan keluar dengan orang yang lebih berjaya. Bukan saja duit yang anda cari tapi personality, uh, uh, ability kebolehan diri yang you akan guna sampai bila-bila. So sekali lagi saya ucapkan tahniah dan saya mendoakan semua yang ada ni 30 orang yang ada ni sentiasa diberi kesihatan yang baik, sentiasa diberi kebahagiaan keluarga, sentiasa diberi rezeki duit yang banyak untuk membantu lebih ramai orang. Saya minta ampun, minta maaf. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Saya sangat-sangat teruja, sangat-sangat berterima kasih dengan anda semua. Jumpa lagi untuk sesi yang akan datang. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam Thank you. Thank you. Thank you, sejahtera tuan. kepada anda semua. Terbaik, terbaik. Terbaik, terbaik. Thank you, Nassim, see you, thank you, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Bye -bye. Terima kasih. Bye -bye. <laughs> terima kasih. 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 Ada tonton apa tak? I, thank you GM. Okay, Mampu -mampu -mampu. okay. thank you. Kita, ma kita continue Madri. sikit. Kita continue sikit. Okay. Uh, kita sama-sama belajar hari ini tiga hari lah. Oh tiga hari. Oh halap semua kena try. Oh kena guna. Yeah, yeah. Selalu kena pakai. Kalau you sudah yes. belajar dari tiga hari you tak cuba tak try lama-lama mu -lama lupa sangat. Uh, Lama-lama memang semua sudah lupa. Uh, memang ini cukup best lah. Uh, walau memang kita best, best. ini program memang best. Uh, kita tak pandai lari macam mana buat online. Zoom uh, video. Dulu kita selalu pekan mic. Sekarang kita tunjuk dekat itu papan komputer. Kalau papan komputer kita kena tahu macam tadi teguh cakap. Ah uh, itu boleh bilang ni. Ah uh, uh, Sunyo nenek. Macam-macam. Uh, itu memang best. <laughs> itu best. Okey, saya belajar pun dapat banyak point lah. Okey, kita harap sama-sama subset di Kuwait jadi tu tawan Thank you. Kita pas bagi kita punya GM tengok dia nak tambahkan apa. Thank you, GM. Good morning, good morning everyone, Kuwait family. Morning, good, GM. Morning, GM. GM. good morning, good morning, good morning. Good morning. Good morning good GM. GM. Hi hi, I very happy, happy <laughs> ya. Saya maknya uh, happy happy. Oh tengok you all ini hari punya training. Oh, ini 2 3 hari mat training. Cukup baguslah, Jeff. Ini cikgu pun bagus, ini cikgu pun ah, banyak cikgu bagus. bagus. Dia paham, faham hmm. mudah dia, dengan dia bahasa. Dia dari uh, dia dari start sampai close ah. Uh, oh, dia cukup power betul Ya, Tapi you, pun pun you open lagi power, lagi hebat. You thank open betul, -betul, you, thank you, betul, -betul belajar. Saya tak biasa tengok orang uh, training, uh, itu, uh, ah training ah lepas tu hari ni. Ha? Uh, lepas training hari ni ya uh, you all semua ready siap-siap ini hari punya <laughs> presentation. Ha. Ya. Yeah. Saya tak biasa tengok. Tapi semua grup pun ada ready. Ada siap-siap. Oh. Macam cikgu ajak you all ada follow betul-betul. Oh. Macam mana kita mau ready kita punya topik. Oh. Siapa buka mic? Ha? Ah? Ha. Oh. Tan, Mr. Tan. Okay, saya ada nampak you all semua ada betul-betul dengar cikgu punya cakap ajak, belajar, you all hari ni baru ada pergi siap-siap semalam semua you all pergi uh, atok-atok siapa MC, siapa speaker, siapa testimoni semua-semua. Saya rasa kalau you all semua continue you hari ni belajar continue you pakai di dalam group you. Saya harap ha, ma, manager-manager you all nak 100 sale, 200 next sale tak ada masalah. Jangan belajar ini Lepas itu tak pakai sahaja. Kalau you continue pakai tak kira team leader atau kita punya manager hello rumah. Saya betul-betul tak biasa di Kuwait 14 tahun. Ini kali lah saya betul-betul banyak setuju. Very best. Kita buang duit ni banyak. Uh, Baloi, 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 Banyak berbaloi. Ah, uh, uh, kalau kita bagi duit you all training, you all tak pergi betul-betul belajar, betul-betul sakit hati saya. Tapi ini kali I very very happy. Saya tadi tutup kita punya video pun kita tengok. Saya takut you all ada pressure. Sebab tu kita tutup, tutup kita punya video. Saya duduk sini sampai sekarang tak pergi kencing pun. <laughs> ah. Hebat, hebat. Thank you GM. Hey. Thank you GM. Yes. Thank support. you. Thank you. You are very happy ah. Hebat, hebat ah. semua. Hebat, hebat semua. Ah. Cikgu ah. ah. trainer memang hebat. Ini kali. Tapi ini cikgu betul-betul. Ayuk. Ya. Sesimpel hebat. Ayuk, you are PJ na, saya pun ada uh, uh, marking-marking siapa-siapa okay. siapa yang baik-baik. Tapi cikgu punya dia punya butir-butir uh, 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 dengar dengan dia putir-putir tengok habis siapa yang bagus, tak bagus ke apakah itu kan. Semua. Oh, Very good. Butir cakap punya. Very, Very good. good. Ha. Macam tadi dia cakap itu uh, Kak Ros. Saya pun rasa butir-butir nampak start sampai close. Huh? Very good. Ha. Yes. Thank you. I love you. Aku cinta okay. padamu. Thank you, thank you, Jeff. Alright, alright, bagus. I very happy. Hmm. Thank you, Jeff. Thank you. Terima untuk sponsor macam ni, program memang speaker memang oh, luar biasa. Hebat. Hmm. Banyak belajar. Okay. Thank you, Jeff. Bye bye. Bye-bye. Sudah ambil gambar. Kah? Yeah. Mr Lim, tangkap gambar. Okey, okey. <laughs> Ambil satu gold foto. Eh, okay, tinggal 24 saja. <laughs> Sudah keluar, keluar do, uh, dekat 20. <laughs> okey. Best. Bukan satu PS ah, dua bestlah. Dua best. Lah. best. Okey, luar best. Aisha tengok. Tengok cikgu pun tak keluar lagi. <laughs> okay Siap. Ya. Thank you, thank you. Hebat. Terima kasih, oh. Thank you, yeah. thank, thank you, thank you, bye bye, bye bye, bye thank you bye, bye bye, -bye.